hadirin dipersilakan duduk. Mekar mewangi bunga cempaka, sayang harumnya memukau sudah. Majlis bermula tirai dibuka dengan alunan madah yang indah. Bismillahirrahmanirrahim. Selamat kasih seuntai rasa. Yang berbahagia, Tuan Haji Muhammad Nasir bin Haji Alias, pengarah Teknoputra Division University Kuala Lumpur. Yang dihormati, Puan Ilya Nadira Zainuddin, Penolong Pengarah Bahagian Pendidikan Cukai Jabatan Khidmat Korporat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Yang dihormati Encik Izarul Izwan Yusof Eksekutif Seksyen Pembangunan Perniagaan Bahagian Pemasaran dan Pembangunan Perniagaan Suruhanjaya Syarikat Malaysia Moderator dan Ahli Panel Webinar The Art of Managing Business and Tax Smart Pelajar dan serta Peserta webinar The Art of Managing Business and TechSmart yang saya sayangi serta hadirin yang dikasihi sekalian. Petik kenanga indah disemat, gubahan diolah, dibawa berangkat. Bersama kita memohon rahmat, moga majlis mendapat berkat. Bagi memberkati majlis kita pada hari yang penuh bermana ini, marilah kita bersama-sama menadah tangan mengaminkan bacaan doa yang penuh keberkatan. Oleh itu, majlis dengan ini mempersilakan Encik Muhammad Fauzi Juini bagi mengetuai bacaan doa. Majlis dengan ini segala hormatnya menjemput dan mempersilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. Alhamdulillah, Bismillahirrahmanirrahim Alamin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajmain Ya Allah ya Tuhan kami Kami panjatkan setinggi-tinggi kesyukuran kepadamu ya Allah Selawat dan salam ke atas junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Setiap lafaz kesyukuran kepadamu Di atas segala nikmat, rahmat, inayah, nikmat iman, kesejahteraan Kemerdekaan, pembangunan dan keamanan Ya Allah ya Ghaffar kami memohon keampunan dari segala dosa dan kesilapan yang telah kami lakukan terhadapmu ya Allah ampunilah segala dosa ibu bapa kami para pemimpin kami saudara kami seluruhnya muslimin dan muslimat yang masih hidup maupun yang telah kembali kepadamu ya Allah ya Rahim berkatilah usaha-usaha kami Kurniakanlah taufik dan hidayahmu kepada kami. Pimpinlah, pimpinlah kami sekalian ke jalan yang lurus dan benar yang membawa kepada ketenteraman dan kesejahteraan. Hindarkanlah kami sekalian daripada segala malapetaka dan sifat-sifat yang keji. Allahumma ja'al jam'na hazal jam'al marhuma wa tafarna min ba'di tafakkaru mahsuma. Ya Allah, Ya Aziz, berikanlah keberkatan kepada majlis kami iaitu webinar The Art of Managing Business and Tech Smart Anjuran Universiti Kuala Lumpur bersama Suruhanjaya Syarikat Malaysia dan Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia pada hari ini berjalan dengan sempurna seperti mana yang engkau kehendaki. Ya Allah, restu, restu perancangan kami dan perkenankanlah juga hasrat kami untuk menjadikan Universiti Kuala Lumpur yang tercinta ini di antara universiti terbaik di Asia kebanggaan Malaysia. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina azabannar. Wassallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wasohbihi wa barakallahu wasallam. Walhamdulillahirabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Majlis merakamkan setinggi-tinggi penghargaan dan terima kasih kepada Encik Muhammad Fauzi Juini. Semoga majlis kita pada hari ini berjalan dengan lancar dan dilempahi berkat. Adat berbahasa menyampaikan pesan, adat upacara menyampaikan ucapan. Tanpa membuang masa, majlis Diteruskan lagi dengan menjemput Yang berbahagia Tuan Haji Umat Nasir bin Haji Alias Pengarah Teknoputra Division University Kuala Lumpur Untuk memberikan ucapan pembukaan pada hari ini Majlis dengan segala hormatnya Menjemput dan mempersilakan Bismillahirrahmanirrahim Daun Kesum, Daun Selasih. MC, terima kasih. Ikut macam oh, IB speaker. Okey, Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Wassalamualaikum alamin wassalatu wassalamu ala asrafi wa ala alihi Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera yang saya hormati Puan Ilya Nadira Zanudin, Penolong Pengarah Bahagian Pendidikan Cukai Jabatan Khidmat Korporat Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia Yang dihormati Encik Izarul Izwan Yusof Eksekutif Seksyen Pembangunan Perniagaan Bahagian Pemasaran dan Pembangunan Perniagaan Suruhanjaya Serikat Malaysia Tuan uh, Moderator <laughs> Encik Nasrul Hakim Dan juga Ahli Panel uh, Untuk Program Webinar The Art of Managing Business And Tech Smart or Being Tech Smart Eh, pelajar dan peserta webinar The Art of Managing Business and Tax Smart serta sedia uh, serta hadirin yang dikasihi sekalian. Mengalu-alukan kesediaan pihak SSM dan LHDN yang merupakan antara dua agensi penting dalam ekosistem keusahawanan. Saya dimaklumkan di dalam pertemuan kali pertama, pihak LHDN memaklumkan inilah julung kalinya kedua-dua agensi ini disatukan di dalam satu program dan menjadikan UniKL menjadi peneraju di dalam usaha ini. Alhamdulillah, sudah uh, tentunya saya berasa amat berbangga dengan apa yang telah diusahakan terutama oleh Jabatan Teknoputra ini. Sudah tentu program ini dapat dilaksanakan dengan sokongan padu oleh pihak LHDN dan SSM ini. Terima kasih sekali lagi. Pihak Tekno Putra sememangnya menjadi pemuzik utama untuk mengolah muzik agar yang dialun agar nada yang dialunkan senada. Dengan itu menjadi keutamaan pihak Tekno Putra untuk memastikan pelajar-pelajar mempunyai ilmu yang cukup sebelum mereka menerjah ke bidang keusahawanan. Pendaftaran perniagaan kepada SSM penting. Pengistiharan, pengistiharan pendapatan kepada pihak LHDN juga sama pentingnya. Jika keadaan ini berlaku, barulah boleh kami mengistiharkan bahawa kami berjaya melahirkan tekno usahawan yang bertanggungjawab. Untuk makluman semua, bidang keusahawanan ini merupakan salah satu pilihan kerjaya selain daripada pekerja makan gaji dan ini selaras dengan visi dan misi yang telah ditetapkan oleh Unicar iaitu to produce enterprising global entrepreneurs dan di mana visinya to be the leading entrepreneur, technical, university apa yang cantiknya bidang keusahawanan ini menjadikan peluang pekerjaan kepada komuniti dan juga menerbitkan peluang perniagaan baru kepada pendatang-pendatang baru di dalam bidang keusahawanan saya juga merasakan apa yang disasarkan oleh UNIKL ini menampakkan perkembangan yang sangat positif yang mana ramai alumni UNIKL yang menjadi yang berjaya menjadi bukan sekadar entrepreneur mereka menjadi teknopreneur yang, yang menawarkan peluang pekerjaan kepada rakan-rakan pelajar dan masyarakat di luar sana. Di antara syarikat-syarikat alumni UniKL yang berjaya seperti Black Pearl Subsea Service di dalam Marine uh, Activity yang diketuai oleh MD Encik Fajrul Umar, Ikwan uh, Afif Resources uh, dalam projek drone juga uh, bidang teknopreneur uh, teknousahawan, Scuba Buddy dan uh, Cik Kawim di dalam bidang marine uh, Nurci Beauty Lab di dalam bidang kosmetik yang mana mereka mengkaji bahan-bahan uh, yang digunakan pakai bukan sekadar branding uh, the, the the product Wansu iaitu produk makanan oleh salah seorang pelajar daripada institute uh, MySet uh, yang diketuai oleh uh, Cik Husna Izati dan terbaru dan terlaris di pasaran Man Resources Uh, iaitu seorang pelajar daripada uh, institut yang mana kita sedang uh, uh, duduk sekarang ini itu MIT, di mana beliau waktu masih dalam belajar telah me menyediakan peluang pekerjaan kepada rakan-rakannya dan dalam masa sama menerbitkan profit yang begitu menarik nanti kalau saya maklumkan berada daripada utara hingga ke selatan uh, semenanjung Malaysia ini. Tahniah sekali lagi kepada Din dan juga Deputi Din yang memberi sokongan kuat kepada kejayaan program keusahawanan ini. Untuk makluman semua, bagi merealisasikan hasrat untuk melahirkan pelajar dengan minda usahawan, satu model keusahawanan telah diwujudkan oleh pihak kami. Pihak kami mengambil sedikit masa bagi memantau dan melakukan sedikit inovasi dari masa ke semasa bagi memastikan model keusahawanan ini boleh diguna pakai dan bersesuaian dan kami namakan program ini sebagai program Genesis. Program Genesis di, Universiti Kuala Lumpur adalah sebuah program pembangunan keusahawanan. Yaitu sebuah program pembangunan keusahawanan berstruktur seawal semester 1 pengajian di Universiti Kuala Lumpur. Uh, dan mereka diberi peluang mengikuti training-training yang berkaitan dengan keusahawanan sehinggalah mereka menamatkan uh, pengajian di Universiti Kuala Lumpur. Program Genesis ini dimulakan dengan nama Genesis Community di mana golongan yang berbinat mempunyai idea berkenaan dengan uh, keusahawanan, kami kumpulkan mereka dan kami bentukkan mereka akan mereka akan menjadi uh, mengikuti fasa yang seterusnya iaitu Genesis Genesis startup yang mana bukan hanya sekadar usahawan Mereka perlu menerbitkan uh, Keuangan Ataupun pendapatan Sebanyak ringgit Malaysia 500 sebulan Dan kemudian disambung Dengan entrepreneur created Apabila mereka mengakhiri uh, uh, Pendidikan mereka di Universiti Kuala Lumpur Yang mana kami juga memantau Pendapatan yang diperolehi Oleh mereka Yang, yang cantiknya kat sini adalah Mereka ataupun pelajar sendiri Perlu memasukkan detail berkenaan dengan nama mereka, syarikat mereka ke dalam sistem yang telah kami wujudkan. iaitu untuk mempermudahkan kami untuk follow up on the performance of our student. So semoga para pelajar dan peserta dapat menumpukan sepenuh perhatian terhadap pengisian yang akan disampaikan oleh para panelis yang saya kira sangat berpengalaman eh, ber, ber, sangat berpengalaman dan berpengetahuan di dalam bidang masing-masing dan uh, unik KL khususnya Teno Putra sekali lagi mengalu-alukan kerjasama yang lebih erat dari masa ke semasa dan uh, division ini Teno Putra ini dengan rendah hati dan juga berbesar hati rendah hati dan berbesar hati untuk menawarkan diri kami menjadi duta kepada SSM dan juga LHDN sekian assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. majlis merakamkan jutaan terima kasih kepada yang berbahagia Tuan Haji Umar Nasir bin Haji Alias atas ucapan yang telah disampaikan sebentar tadi. Bagi meneruskan agenda utama kita pada pagi ini, seterusnya saya akan menyerahkan program kepada moderator kita Encik Nasrul bagi sesi perkongsian The Art of Managing Business and Tech Smart. Sebelum itu, Ademit minta kepada semua viewer kita dalam FB Live Teknik Putra untuk perbanyakkan share, share, share dan juga komen dan like. Jangan lupa love kepada FB Live kita pada ini. Seterusnya, saya menjemput Encik Omar Nasrul bagi meneruskan program The Art of Managing Business and Tech Smart. Dipersilakan. Okey, terima kasih MC. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera, salam UniKL ya. Yeah. We are UniKL. Ah terima kasih kerana bersama-sama dengan kami ya, yeah. di dalam webinar yang kita adakan iaitu The Art of Managing Business and Tax Smart ya. Yeah. Jadi, program kita pada hari ini akan dikendalikan dalam bahasa Malaysia, bahasa Melayu ya. Yeah. Bagaimana untuk menguruskan perniagaan dan menjadi bijak cukai ya. Yeah mengikut acuan ya, tata cara daripada uh, dua agensi yang utama iaitu SSM dan juga LHDN ya. Jadi uh, alhamdulillah kita dapat uh, berjumpa pada hari ini ya dengan uh, saya uh, ditemani ya uh, oleh uh, dua jejaka tampan ya uh, daripada kata apa LHDN dan SSM ya. Sebelum saya memperkenalkan ya uh, mereka berdua ya. Jadi uh, izinkan uh, saya saya memberitahu sedikit tata cara ya, tata cara bagaimana webinar kita ini berlangsung ya. Uh, se seperti mana sebelum ini kita di peringkat Tekno Putra mengadakan webinar ni uh, di pelbagai uh, peringkat ya, ada di peringkat uh, antarabangsa bersama dengan uh, rakan uh, universiti kita di Indonesia. Dah lima kali uh, webinar kita adakan dan juga uh, kita ada di peringkat lokal eh ya. uh, bersama dengan kita punya Uh, usahawan usahawan uh, siswa kita dan juga alumni preneur eh alumni yang berniaga ya eh. dan pada uh, pada hari ini uh, kita adakan bersama agensi eh, yang mana kita adakan secara live uh, di uh, Facebook uh, Techno Putra UNIKL dan daripada sini uh, kita uh, meng, me, mengalu-alukan ya eh, uh, penyertaan ya eh, uh, tuan-tuan dan puan-puan selaku peserta adik-adik saya ni uh, untuk uh, me, bersama-sama mendengar eh, dan memahami apakah eh, intipati yang nak disampaikan oleh kedua panel kita yang berkaliber ni. Eh. Jadi, uh, jadi uh, sebelum itu, uh, dari sudut apa yang akan berlaku pada pagi ini ialah uh, kita akan memberi laluan eh, kepada uh, kepada uh, SSM, PSSM untuk memberikan pembentangan eh, pembentangan secara slide ya aa, tentang aa, input yang nak disampaikan kepada kita dan selepas itu aa, kita akan kumpulkan soalan jika ada soalan ya daripada pihak aa, pihak peserta aa, pihak urusi akan kumpulkan soalan aa, dan kita akan kita tak jawab lagi kita akan bagi laluan kepada pihak LHDN untuk kita adakan diskusi ya, tentang a apakah yang dimaksudkan dengan bijak cukai ya so Uh, tanpa melengahkan masa saya ingin memperkenalkan uh, kedua-dua uh, panel kita jadi panel kita yang pertama ni uh, di sebelah uh, saya yang uh, di sebelah saya ni iaitu tuan Izarul Izwan bin Yusuf tuan Izarul eh tuan Izarul eh. ni dia berumur 33 tahun berasal dari Kuala Lumpur kan eh. orang KL orang kata KL eh. uh, dan uh, merupakan anak kedua daripada tiga orang adik-beradik -adik, eh uh, mendapat pendidikan uh, ijazah sarjana muda pen, uh, pentadbiran awam di UUM dan telah berkhidmat uh, selama 9 tahun ya eh, di uh, SSM uh, bermula di bahagian Akademi Latihan eh, uh, training, training training staff eh, uh, dan uh, sekarang berada di bahagian pemasaran dan pembangunan perniagaan uh, eh, bahagian pemasaran dan pembangunan perniagaan eh, uh, ini bidang dia lah eh, kenalah dengan uh, dengan apa yang topik kita pada hari ini ya eh. Dan pencapaian beliau, beliau bertugas sebagai uh, pegawai uh, bertugas di KPDN SCP uh, ya, eh, uh, Kementerian uh, apa tu, uh, Hal Eh Pengguna uh, ya di Parlimen dan pernah menyertai misi promosi franchise di Manila, eh, uh, Filipina dan juga yang bagus sekali ini ialah merupakan uh, apa tu, pernah menerima anugerah. Perkhidmatan cemerlang 2019 eh Yaitu, yang latest satu eh insyaallah akan sambung untuk 2020 pula eh insyaallah eh alhamdulillah eh jadi kita move on kepada panel yang kedua ya panel yang kedua ni daripada pihak eh Lembaga Hasil Dalam Negeri LHDN iaitu tuan Muhammad Khairul Amin bin Muhammad Saleh ya tuan Khairul ya merupakan pegawai perhubungan awam Cawangan duta eh bagi perniagaan eh ya yeah. uh, beliau juga berasal dari Kuala Lumpur orang KL juga eh kan uh, macam tak ada kampung semua ni eh uh, jadi uh, juga berasal dari Kuala Lumpur telah berkhidmat di LH, uh, LHDN uh, selama 8 tahun dan uh, sebelum ini berada uh, di DBKL eh sebagai penolong accountant. eh uh, uh, sudah berkeluarga kan eh. uh, apa tu tidak available eh Uh, dan mempunyai empat orang cahaya mata eh uh, tapi available ni dia subjektif uh, saya tak boleh nak uh, panjangkan sebab bukan topik pada hari ini ya eh. dan uh, dan uh, daripada situ kita harapkan uh, apa tu perbincangan bersama uh, Tuan Khairul ni akan memberikan sedikit eh uh, membuka membuka mata, membuka hati kita untuk tahu dengan lebih lanjutlah eh uh, sebab kebanyakan student kita kita faham eh uh, ber, uh, latar belakang belakangkan teknikal eh uh, hanya di yang belajar bisnes school dia akan uh, mendalami sikit tentang uh, cukai. Manakala di peringkat yang dah berniaga pula dia memang uh, apa tu mau tak mau dia kena tahu eh. Jadi kita ber, kita bawa kedua-dua panel ini untuk mengetahui tentang perniagaan dan juga belok-belok menguruskan uh, kewangan kita ya. Yeah? Jadi uh, jadi uh, untuk tidak melengahkan masa, ya, saya dengan ini mempersilakan ya, uh, Tuan Izarul Izwan untuk uh, mengemudi dan juga memulakan acara kita. And dipersilakan. Sila. Ambil. Hai, terima kasih Encik Nasrul atas uh, mukadimah kita panggil tadi tu eh. Alright. Uh, okay. Uh, nama saya Izarul daripada Suruhanjaya Syarikat Malaysia. So hari ini saya akan uh, memberikan taklimat berkenaan perkhidmatan pendaftaran dan juga produk-produk yang dikeluarkan oleh SSM. Okey. Okey, saya ceritakan serba sedikit uh, latar belakang SSM ini, sejarah penubuhan SSM. SSM ditubuhkan pada 16 April 2002 di antara uh, gabungan di antara pejabat pendaftar syarikat ataupun ROC dan juga pejabat pendaftar perniagaan ROB. Dulu sebelum adanya SSM, ya, kami dipanggil sebagai pejabat ROC dan juga ROB lah di bawah Kementerian Perdagangan Dalam Negeri dan Hari Wan Pengguna KPD NHGP. So kami digabungkan menjadi Suruhanjaya Syarikat Malaysia pada 16 April 2002. Okey, antara objektif penubuhan ni adalah bagi memastikan pertumbuhan sektor korporat dan perniagaan sistematik dan dinamik yang kedua bagi memastikan pelaksanaan perniagaan menurut undang-undang dan prinsip tabi urus korporat ke arah penubuhan badan kawal selia yang berautonomi fleksibel dan responsif seperti saya cakap tadi kami di bawah agensi kementerian di bawah kementerian agensi di bawah kementerian KPDN SKP eh okay? Okey, secara asasnya lah, Pejabat dan cawangan SSM Kita ada di uh, setiap negeri Cuma di uh, di Kuala Lumpur Kita ada tiga uh, cawangan lah. Yang pertama di Ibu Jabat sendiri Di KL Central. Yang kedua di Pejabat uh, UTC Pudu Yang kita buka setiap hari Kecuali hari Ahad 8 pagi sehingga pukul 4 petang Yang ketiga kita ada pejabat di uh, Kementerian, di Kementerian KBDN SCP 2 juga Okay, so um, ke, apa, orang ramai boleh buat transaksi di di, di, di semua cawangan SSM lah. Eh? Okay, pendaftaran, perniagaan dan syarikat. Di Malaysia ni kita ada tiga jenis entiti perniagaan dan juga syarikat yang boleh didaftarkan untuk kita menjalankan perniagaan. Yang pertama iaitu Atta Pendaftaran Perniagaan 1956 iaitu adalah uh, bisnes lah, ataupun enterprise. Yang kedua Akta Perkongsian Liabiliti Terhad 2012 iaitu uh, uh, PLT. Yang ketiga adalah Akta Syarikat 2016 iaitu sendi berhad dan juga berhad. Okey, tapi so, saya akan menyentuh lebih kepada Akta Pendaftaran Perniagaan 1956 eh untuk kita membuat pendaftaran perniagaan. Okey. Alright. Uh, pendaftaran uh, perniagaan ini uh, dia terbagi kepada dua. Kita ada uh, milikan tunggal dan juga perkongsian. Apakah yang dimasukkan dengan milikan tunggal tu adalah uh, pendaftaran yang menggunakan nama seperti dalam IC. Okey, contohnya Ali bin Ahmad. So, uh, pendaftaran tu akan didaftarkan atas nama Ali bin Ahmad. Ya, yeah. okey dan dikenakan bayaran sebanyak RM40. Manakala pendaftaran yang kedua yang kita panggil nama trade, nama selain daripada nama IC sebagai contoh Ali Ahmad Enterprise. Ali Ahmad Enterprise, Ali Ahmad Ventures, Ali Ahmad Marketing itu adalah penggunaan nama trade yang kita kenakan bayaran sebanyak RM70. Uh, Okey, manakala LLP dan juga uh, sorry, uh, manakala akta keputusan LLP terhad iaitu 2012 dan atas syarikat uh, 2016 ni uh, dia punya pendaftaran adalah saya bagi secara basic sajalah eh. Okey, uh, untuk my LLP adalah RM500 dan uh, untuk sembah ataupun berhad adalah uh, fee dia adalah RM1000. Okey. So kita akan terus ke rangkaian EasyBiz iaitu EasyBiz Online, EasyBiz Kiosk dan EasyBiz On The Go. So apa itu rangkaian EasyBiz? Okay. Kita pergi kepada EasyBiz Online. Untuk makluman semua, kita telah mentransformasikan kita punya pendaftaran daripada menggunakan borang kepada atas talian. Maksudnya semua pendaftaran berkaitan perniagaan boleh dibuat secara atas talian. Tidak perlu lagi datang ke pejabat SSM. Okey, so, apa yang anda perlu buat adalah uh, pergi ke website easybiz.ssm.com.my, ezbiz.ssm.com.my, sign up ID sebagai pengguna dan tuan-tuan uh, uh, dan puan-puan akan menerima email untuk pengaktifan ID di mana untuk sekali saja dalam seumur hidup pergi ke pejabat SSM untuk kita verify IC sebab kita nak pengguna tu ada di depan mata kita dan verify IC-nya secara face to face. Okey, kemudian bila dah ada ID EasyBiz ni, tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh membuat pendaftaran perniagaan, pembaharuan perniagaan, pembayaran compound dan perubahan maklumat perniagaan serta penutupan perniagaan secara atas talian. Okey, tapi uh, saya nak tambah sikit uh, iaitu uh, akan datang adalah insya-Allah dalam bulan 12 ini kita akan tambah baik perkhidmatan EasyBiz online ni untuk kita buat pertukaran uh, hak milik sebab um, untuk untuk ke ini milik ni kita kena buat secara uh, kena hadir di kaunter. Tapi kita akan tambah baik se, uh, selewat-lewatnya bulan 12 ni untuk kita buat semua transaksi berkaitan pendaftaran perniagaan secara atas talian. So tidak perlu lagi datang ke SSM untuk buat transaksi. Boleh buat online saja 24 jam 7 hari seminggu. Alright. Yang kedua adalah rangkaian EasyBiz Kios yang kita uh, yang mesin berkala kuning ni. Okey. Uh, dia kita di kita letak di semua uh, lokasi pejabat SSM antaranya adalah uh, antara uh, transaksi yang boleh dibuat adalah pembaharuan perniagaan pembayaran kompaun dan pembelian profil perniagaan okey yang ni sebelum adanya easybiz online kita ada adakan easybiz kiosk sebab apa kita nak mencanalkan apa ni uh, public yang datang ke pejabat SSM ni ke satu tempat sekiranya nak buat pendaftaran uh, pembaharuan perniagaan dia boleh buat secara layan diri di mesin kita punya mesin easybiz kiosk ni Alright. Okay. So yang seterusnya Easy Biz on the go. Kita ada juga perkhidmatan kaunter bergerak ataupun mobile kaunter. Okay. Kita ada bus dan juga van dan kita juga uh, boleh dijemput untuk membuka kaunter pameran. Okay. Antara saksi yang kita boleh buat adalah berkaitan pendaftaran perniagaan, kita mempromosikan produk dan juga perkhidmatan SSM serta pengaktifan ID. Sekiranya macam hari ini, uh, uh, kalau kita dipanggil untuk membuat kaunter bergerak, so kita akan pergi, kita akan bagi himat nasihat perniagaan dan juga pengaktifan ID uh, e-biz online dan juga semua ID-ID uh, yang diperlukan oleh uh, pengguna uh, yang uh, untuk transaksi SSM. Okey. Yang ketiga, okey, yang seterusnya iaitu SSM Bistras. Apa itu SSM Bistras? Yang ni masih ramai yang tak tahu lagi. Okey, iaitu satu piawaian yang boleh diperolehi oleh entiti perniagaan secara atas talian melalui perakuan yang dikeluarkan oleh SSM bahawa entiti tersebut telah mematuhi ciri-ciri amanah yang ditetapkan iaitu keselamatan atas talian dan perlindungan maklumat. Okey, secara asasnya adalah apabila tuan-tuan dan puan-puan dah daftar SSM, uh, kemudian menjalankan perniagaan secara online sama ada menggunakan platform uh, uh, Facebook, Instagram, website, okey, kita akan certify you as a trusted seller Okey tapi perlu apa uh, per ni mematuhi uh, peraturan yang telah kami tetapkanlah. Okey. Dia sebagai contohnya adalah sekiranya kita nak makan kita akan cari kedai yang ada logo halal. Okey kalau kita nak beli produk elektrik kita akan cari logo uh, SIRIM. Okey. Kita nak mewawarkan kepada orang ramai sekiranya nak beli uh, barangan secara atas talian cari logo SSM Trust ni yang yang ada logo macam Superman tu. Haa ah, Okay So yang ni kita Haa uh, Kita Haa uh, Menjamin yang tu Mereka menjalankan perniagaan secara sah Dan mengikut tata Haa uh, Undang-undang yang telah ditetapkan Okay So antara kelebihan Bistraz ni Yang pertama Platform perniagaan online Bagi mendapatkan persijilan Bistraz Melalui logo seal Logo seal tu adalah logo Bistraz tu Yang seperti Superman tu Okay Yang boleh dipaparkan di website mereka Okay Selain daripada pendaftaran Iaitu yang wajib Yang ni juga kita Haa uh, Uh, mohon uh, apa pun uh, kita bagi kelebihan kepada mereka untuk untuk dapatkan seal logo Bisrah ni untuk a uh, meyakinkan para pelanggan untuk uh, membeli barangan secara online. Okey. Yang kedua adalah dengan adanya paparan logo SSM, uh, SSM Bisrah ni, Sesuai lama web pelanggan lebih yakin untuk membuat transaksi. Maksudnya a uh, kadar untuk mereka menipu tu agak rendah. Okey, dan sekiranya berlaku penipuan, maka uh, segala tuntutan ataupun laporan ataupun aduan boleh dibuat kepada SSM ataupun tribunal dan kami ada dia punya info ataupun butiran-butiran eh. Okey, yang seterusnya itu penyedia, penyedia perkhidmatan bekalan maklumat SSM. Okey, uh, sebelum ini kami bekalkan sekiranya uh, kita bekalkan secara fizikal ataupun secara konvensional sorry, secara konvensional melalui pembelian uh, melalui pembelian di atas uh, di kaunter SSM. Contohnya kalau nak beli sijil yang hilang ke ataupun membeli maklumat syarikat ataupun perniagaan Mereka perlu hadir ke pejabat SSM, ambil nombor, beratur dan tunggu pegawai untuk sahkan sesuatu dokumen itu So kita telah tambah baik dan kita telah sediakan uh, penyedia pe, uh, penyedia perkhidmatan bekalan maklumat Iaitu MyData dan juga e-info yang tuan-tuan uh, dan puan-puan boleh beli secara atas talian bila-bila masa Okay, So antara produk yang kita uh, yang mereka jual adalah company and business profile seperti biasa. Uh, sekiranya kita nak buat semakan ataupun kajian ataupun uh, apa ni uh, nak mendapatkan sesuatu maklumat tentang sesuatu perniagaan ataupun syarikat. So kita boleh beli company profile And business profile, particular or company secretary, audit firm profile, financial corporation sekiranya kita nak buat um, uh, apa ni uh, kita nak buat apa ni? Um, Uh, perbezaan ataupun perbandingan. Ataupun, uh, perbandingan, perbandingan ataupun keuntungan setiap tahun sesebuah syarikat tu. So hmm. boleh dilihat secara atas talian uh, di mydata dan juga e info. Okey. Kita juga telah melantik BSN dan juga Bank Rakyat uh, sebab um, pejabat SSM ni kalau ikutkan setiap negeri ada satu je. So kita nak kereta um, mereka-mereka yang berada di luar sikit daripada ban, uh, daripada pejabat kita ni. Contohnya di kawasan pedalaman ataupun kawasan yang ter, uh, kawasan luar sikit daripada bandar. So kita telah melantik BSN dan juga BerAyat yang kita yang menyediakan perkhidmatan seperti pembaharuan pendaftaran hmm. ataupun renewal, bayaran compound dan juga pembelian maklumat perniagaan. So tuan-tuan dan puan-puan sekiranya nak buat renewal ataupun pembaharuan, boleh buat di kita punya ejen perkhidmatan SSM iaitu BSN ataupun BerAyat. Okey. Yang seterusnya, yang ini untuk tuan-tuan dan puan-puan pelajar sepenuh masa Okey, asesmen telah memperkenalkan skim satu pelajar satu pendaftaran atau kita panggil SIPIP iaitu insentif pelajar yang kita berikan pendaftaran secara percuma. Tak kira lah pelajar tu pelajar sijil, sijil kemahiran, diploma, degree, PhD, master. Janji mereka tu belajar sepenuh masa, kita berikan pendaftaran secara percuma. Okey, antara dokumen yang diperlukan adalah salinan IC, salinan kad matriks dan juga surat pengesahan daripada bahagian hal ehwal akademik. Okey, bila dah siap semua dokumen ni, boleh pergi ke cawangan SSM ataupun buat secara atas talian tadi menggunakan sistem EasyBiz online untuk mendapat untuk untuk mendapatkan pendaftaran ini secara percuma. Okey, kami menyediakan grant berupa pendaftaran percuma sebanyak 10 juta ringgit yang kita telah uh, mulakan pada tahun 2017 sehingga sekarang masih ada lagi balance masih ramai lagi boleh dapatkan insentif skim satu belajar satu pendaftaran ni. So cepat-cepat tuan-tuan dan puan-puan dapatkan dokumen tu, salinan IC, salinan kad matriks dan juga surat pengesahan pelajar. Okey, so kita akan bagi pendaftaran percuma. Yang ni hanya kita buka kepada pendaftaran perniagaan sahaja, iaitu enterprise eh. Dan kita berikan secara percuma untuk tahun yang pertama. Alright? Insentif ni kita buat adalah untuk menggalakkan pelajar-pelajar uh, uh, menceburi bidang perniagaan. Okey selain pada belajar boleh menjana uh, pendapatan dan uh, kita buat ni juga adalah untuk mengelakkan kebergantungan pelajar-pelajar sekiranya lepas habis belajar untuk cari kerja. So sementara nak cari kerja tu boleh menjalankan perniagaan untuk kita tambah pendapatan. Okey. Okay. Oh so itu saja daripada saya. Sekiranya tuan-tuan dan puan ada pertanyaan, boleh email kepada enquiry at ssm.com.my Ataupun kita punya pusat panggilan di nombor 03 7721 4000 Right, itu saja daripada saya, terima kasih Okay, terima kasih kepada Tuan Izzarul eh, Atas uh, pengisian tadi tentang uh, apa tu pendaftaran SSM, tentang latar belakang SSM ya yeah dan uh, kita uh, sangat sangat agai dari sudut uh, apa tu uh, kemudahan yang telah disediakan ya yang mana rata-rata daripada uh, keadaan orang kata apa uh, sekarang ni ya uh, maknanya melebihkan kepada online ya apabila bisnes pun telah di online kan ya maka kemudahan dan cara nak berurusan pun telah di uh, lebih mudah dan telah di naik taraf upgrade lah ya Uh, jadi uh, ianya tidak orang kata apa tak lagi kita nak kena beratur panjang ya dekat dekat dalam orang kata apa a uh, uh, cek parking ya nak beratur ambil nombor dekat pejabat SSM ya a uh, jadi dekat sini kebanyakan yang orang kata apa yang kerja-kerja yang ataupun dokumen-dokumen pendaftaran-pendaftaran nak dibuat ni dah banyak uh, lebih mudah eh. cuma mungkin dari sudut saya percaya eh, uh, dari sudut apa tu istilah-istilah ataupun sistem-sistem yang telah di disebutkan tadi tu mungkin ada yang kurang jelas ya. Aa, mungkin ada yang kurang jelas EBS ya. Jadi <coughs> apa tu aa, website yang telah diberikan tu ya. Aa, sebab kadang-kadang bila mana kita ni bila berada di pejabat SSM barulah kita tahu ya. Aa, sebab pegawai tu diterang A to Z ya. Dia suruh isi borang, kita isi borang eh. Uh, dia suruh carikan nama. Okey, tiga jenis nama. Ah, uh, kan tiga tiga jenis nama syarikat. Uh, supaya nanti tak perlu nak orang kata apa ada persama, ada ada similar bersamaan dengan uh, company yang dah didaftar sebagainya ya. Eh. Tapi ini dalam online ni saya rasa uh, dia lebih orang kata apa mudah dan juga mungkin uh, dari sudut orang kata apa uh, kita lah eh, sebagai usahawan ni adik-adik eh, -adik, -adik sebagainya perlu ambil tahu tentang website yang telah uh, yang telah diberikan oleh uh, pihak SSM tadi eh. Okey eh. Uh, terima kasih ya Tuan Izarul dan uh, di peringkat peserta ataupun penonton eh, ya kalau nak tanya soalan boleh uh, InsyaAllah nanti pihak kami akan uh, kumpulkan soalan eh, dan dia akan uh, WhatsApp lah kepada saya, ya lah, eh, sebab uh, saya takut tak saya tak sempat eh nak tengok daripada komen-komen di uh, Facebook eh saya uh, di peringkat urus pengurusial akan bantu saya insyaallah. Jadi uh, terus kita terus dengan uh, sembang santai kita bersama eh bersama uh, tuan Khairul Amin ya yeah, yang uh, mewakili uh, lembaga hasil dalam negeri ya yeah. dan dan daripada sini ya yeah, dah orang kata apa Uh, cukup cukup lah kalau mereka yang biasa kan dalam perniagaan yang ada tanggungjawab yang ada orang kata apa menyimpan rekod ya dia takkan dapat lari eh ya, dengan uh, mendaftarkan diri dengan uh, apa tu dengan cukai ya dan uh, sejauh mana orang kata apa sejauh mana pentingnya cukai itu uh, itu yang kita nak tahu tu kan uh, sebab apa biasanya kita hanya bercerita tentang peniaga nak dapat pendapatan nah ya kita tahu untuk orang kata apa kita cover uh, untuk membiayai orang kata apa keperluan diri kita keluarga kita untuk kesenangan untuk pergi bercuti eh tetapi uh, dalam kita memikirkan tentang diri kita ni keluarga kita kita ada tanggungjawab tanggungjawab kepada negara uh, saya rasa yang itu nanti akan disentuhlah oleh tuan a uh, Khairul kan eh, daripada perbincangan ni jadi kita mulakanlah ya eh, dengan uh, soalan yang pertama iaitu boleh tak ya, tuan Khairul menjelaskan dengan lebih lanjut ya, berhubung uh, atau apa topik yang dimaksudkan dengan tax smart atau bijak cukai ni. Silakan. Okey, bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan uh, selamat pagi. Eh uh, okey, saya nak ambil juga kesempatan ini untuk uh, mengucapkan uh, terima kasihlah kepada pihak UNIKL kerana sudi memberi peluang dan menjemput uh, kami, Lembaga Hasil Dalam Negeri Malaysia eh uh, bagi membincangkanlah seperti yang Cik Nasrul cakap tadi uh, berkenaan topik mahasiswa bijak cukai. Okey. Uh, sebelum tu saya nak memperkenalkan diri saya juga. Uh, nama saya Muhammad Hairul Amin bin Muhammad Saleh. Saya daripada Cawangan Duta Perniagaan Lembaga Hasil dalam Negeri Malaysia. So berkenaan uh, soalan eh uh, Cik Nasrul tadi, uh, sudah tentu kita uh, topik kita pada hari ini adalah Uh, berfokuskan atau kita akan tumpukan Kepada uh, Saya panggil rakan-rakan lah eh Kalau nak cakap adik-adik macam saya rasa saya muda lagi <laughs> So rakan-rakan okay. Mahasiswa kita ni Yang mana yang masih belajar Tapi dalam masa yang sama Dia uh, berniaga uh, Dia berniaga Dan juga kita akan uh, Kempen sikit lah hari ni uh, Tak adalah kempen untuk pilihan raya tu Tapi Rumah. kempen okay. untuk penghantaran Uh, borang nyata cukai pendapatan ataupun dia punya singkatan dia adalah BNCP yeah, okay. uh, iaitu EB uh, borang EB secara e-filing oh, yeah. okay. so apa yang dimaksudkan EB ni uh, dia adalah uh, borang yang mana untuk uh, pembayar cukai ataupun peniaga ni melaporkan cukai dia yang mana untuk kategori individu yang memperolehi uh, pendapatan perniagaan So, daripada aktiviti uh, peniagaan dia tu... ...pendapatan tu adalah layak dikenakan cukai lah. So, untuk peniagaan yang uh, perlu menghantar borang uh, B ni... ...secara elektronik, which is EB tadi... ...adalah terdiri daripada peniagaan uh, milikan tunggal... ...which is persendirian. Uh, enterprise lah kalau kita ni. Dan juga perkongsian. So, topik kita hari ni akan uh, membincangkan... ...bagaimana peniaga... Boleh menjadi peniaga yang bijak lah Dalam menguruskan cukai Sebelum mereka menghantar BNCP ni okay, uh, okay. Okay. So peniaga yang bijak dalam pengurusan perniagaan Perlulah juga dia bijak dalam menguruskan uh, file cukai dia lah mm -hmm. uh, Dia kena seiring Sebab dia adalah uh, Orang kata petanggungjawab uh, Ataupun uh, Memainkan peranan yang pening, penting lah uh, Untuk setiap peniaga-peniaga uh, ni Untuk melaporkan cukai tersebut ataupun pendapatan tersebut minta maafkan saya uh, so untuk uh, topik kita hari ini lebih kepada rakan-rakan uh, mahasiswa ni uh, kebiasaannya dia, uh, mereka akan memilih uh, perniagaan secara atas talian lah. uh, so uh, yang mana kita panggil uh, digital business itu. digital business, uh, business, business. Okay. Okey. Okey, uh, boleh tak tuan kongsikan jenis rantaian perniagaan eh man business change online ni, eh. online business change eh, dan impact atau kesan tanggungjawab uh, mahasiswa berniaga untuk bijak eh menjadi bijak dalam pengurusan cukai ni. Okey Cik Nasrul, uh, berkenaan rantaian perniagaan atas talian ni, online ni, saya percaya rakan-rakan uh, uh, mahasiswa kita ni ada uh, sinonim dah. dah, dah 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 tahu dah apa rantaian bisnes ni mana yang mana ia melibatkan uh, pengasas, uh, stokis, hmm. uh, dia punya tu uh, agent hmm. ataupun uh, dropship ni lah. So perniagaan uh, online ni menjadi uh, pilihan atau menggunakan medium digital ni menjadi pilihan kerana dia uh, mudah lah dia menjadi pilihan uh, semua lapisan masyarakat tak kira umur, uh, jenis ataupun saiz perniagaan tu lah. Kebiasaannya uh, para mahasiswa ni lebih cenderung untuk memilih perniagaan seperti inilah. Mm -hmm. uh, Okey, uh, macam uh, saya terang sikit lah uh, berkenaan uh, uh, pengasas tadi tu, mm hmm. rantaian yang pertama. Uh, kebanyakannya uh, mahasiswa ni uh, hanya segelintir sahaja yang memilih untuk menjadi uh, uh, pengasas ni, contoh dia uh, dia me, apa ni pengasas produk kecantikan lah sekarang ni dah okay. macam dah lahir macam cendawan tumbuh mana mana barang-barang hmm. uh, kosmetik ni. Uh, okay, uh, so dia melibat sebab dia melibatkan uh, modal yang besar. Modal yang besar di mana uh, selalunya kilang akan menawarkan kos permulaan pembikinan produk tu bermula dengan kos RM10,000. So agak tinggi dekat situ. Mm -hmm. So kebiasaannya pengasas produk ni dia akan bekerja sepenuh masa. Dia akan buat uh, segala uh, transaksi itu uh, A to Z. Uh, mm -hmm. Tapi dia tidak uh, berurusan dengan pengguna akhir lah and consumer ni. Yeah, yeah. Uh, so pengasas akan menguruskan sepenuhnya macam saya cakap tadi dari segi pembayaran, penghantaran dengan promosi itu, mm -hmm. lain pula dengan uh, stokis. Kalau stokis ni uh, dari segi uh, pemilihan tu pun uh, terdapat kekangan uh, sebab dari segi masa pengangkutan uh, dan keuangan lah uh, seorang stokis tu dia juga macam memulukan uh, macam uh, modal pemulaan tu antara seribu ke sepuluh mm -hmm. ribu untuk di setap uh, apa tu bisnes tu yeah. bergantung kepada Uh, barang lah ataupun produk yang Jenis uh, dijual tu. Ya hmm. betul. Dia juga dia memerlukan ila bila ada stok ni kita buat kena buat perhantaran dia memerlukan kenderaan lah yang bersesuaian untuk dia ambil ataupun dia uh, hantarkan lah bahagian logistik lah logistik ha. itulah hmm. uh, so untuk ejen pula uh, dia merupakan salah satu pilihan uh, untuk golongan saya kerana dia memerlukan modal yang uh, rendah sikit lah Iaitu rata-rata kurang daripada seribu uh, Ejen ni perlu memegang stok uh, Mungkin di Kalau macam kata mahasiswa ni mungkin di kampus Dia dapat simpan stok ataupun di rumah Dan menguruskan perniagaan sepenuhnya hingga ke uh, End consumer lah pengguna akhir lah uh, Last sekali is uh, dropship uh, Dropship ni uh, yang memang menjadi pilihan lah uh, Kepada uh, terutamanya mahasiswa Kerana Uh, dia tidak memerlukan sebarang modal atau tidak perlukan uh, dia untuk memegang stok tu. Mereka hanya perlu mendapatkan maklumat produk uh, seperti uh, macam kegunaan dia, uh, jenis ramuan, dan bahan macam kata uh, produk kecantikan tadi, uh, dia kena uh, tahulah apa adakah non preservative punya ni ke, uh, dia kena kena tahu berkaitan produk yang dia jual tu lah So uh, maklumat pesanan akan dihantarlah kepada stokis ataupun ejen selepas pelanggan membuat pembayaran dan pembungkusan dan penghantaran akan diuruskan sepenuhnya oleh stokis dan komisen akan dibayar kepada dropship oleh stok ataupun ejenlah dengan nilai yang telah dipersetujui so untuk rantaian dropship ni yang kira menjadi lebih pilihanlah kepada peniaga macam mahasiswa ni lah dia kos akan, akan lebih memilih kos hmm. dia lagi rendah lah dropship hmm. ni business. Hmm. Okey, terima kasih. Uh, saya difahamkan ah uh, maknanya kalau peserta seorang peniaga tu dapat uh, memenuhi syarat-syarat yang telah ditetapkan ya. Jadi uh, kita boleh anggap bahawa mereka tu adalah kata uh, apa yang peniaga atau usahawan bijaklah kan ya. Hmm. Tapi sebenarnya boleh tak Tuan ceritakan sikit tentang syarat-syarat ah -syarat, uh, ataupun apakah kriteria yang diperlukan kan oleh uh, LHDN? Ya. Uh, untuk untuk seorang usahawan tu atau peniaga tu menjadi peniaga bijak. Okey, uh, berkenaan syarat-syarat hmm. uh, untuk mahasiswa ni menjadi uh, seorang peniaga yang bijak uh, apa yang pertamanya uh, saya boleh bagi tahu uh, dia perlu mendaftar fail cukai pendapatan lah sama ada dia mendaftar fail tersebut uh, melalui uh, elektronik e-daftar yang mana kita boleh uh, jumpa dekat kita punya website Ataupun uh, peniaga boleh mendaftar secara manual uh, Dia boleh datanglah dekat mana-mana cawangan kita yang terdekat Untuk mendaftar secara manual So untuk makluman juga uh, Pihak kami di LHDN uh, Ada membuat perkongsian pintar data perkongsian Data maksudnya uh, dengan, uh, untuk warga negara Malaysia Dengan Jabatan uh, Pendaftaran Negara JPN Melalui My Identity. Mm -hmm. So, maksudnya bila kita uh, buat pendaftaran melalui e-daftar tu, semua maklumat tu dah ada dah dekat dalam tu. So, uh, so pendaftaran tu akan menjadi lebih mudah lah. Mm -hmm. So, seterusnya, peniaga-peniaga uh, ini -peniaga perlu pastikan pendaftaran SSM telah dibuat terlebih dahulu sebelum mendaftar fail cukai lah sebagai peniaga. Uh, kalau peniaga ni, nombor fail dia akan... Uh, OG uh, which is kalau macam uh, penggajian ni dia SG. So hmm. OG ni ada group lah. Kalau SG salary group. Uh, so group. dia akan ada OG dan diikuti dengan 12 nombor dekat belakang dia lah okay. bila dia daftarkan uh, file cukai tu. Mm -hmm. So uh, seterusnya uh, peniaga perlu melaporkan pendapatan jualan nilah. Penjualan dia lah. pendapatan jualan atau pendapatan yang diterima secara tahunan uh, dan melaporkan belian dan perbelanjaan uh, menyimpan rekod Kunci kira-kira tu Termasuk dia punya uh, Potongan cukai Dan rebate mm -hmm. uh, Semua tu dia kena uh, Laporkan lah okay. So Seterusnya lagi uh, Perniaga yang bijak ni Dia perlu Menyimpan dokumen Dokumen Rekod dan Akaun Perniagaan dia tu Selama 7 tahun 7 tahun 7 tahun, tujuh tujuh tahun. Simpan, eh? uh, Kira kalau Ada anak tu Dia dah sekolah Dah ajar satu lah 7 tahun tu uh, Which is uh, Sebagai contoh Kata dokumen dia Tahun 2000 punya ha -ha. Aa, Nanti 2008 tu Baru dia boleh lupuskan Yang tahun 2000 punya okay. So dia akan naik lah Naik 2009 nanti aa, Baru 2001 boleh lupus 2010 aa, nanti Kalau macam sekarang 2020, aa, 2020 2028 lah aa, 28 nanti baru dia boleh Lupuskan, lupuskan. yang aa, 2020 punya dokumen lah Okey Ataupun dia Kadang-kadang ada yang Simpan dekat aa, Kalau yang secara Atas talian tu Mungkin dia boleh archive kan lah Benda-benda tu semua kita uh, boleh scan ke dokumen-dokumen uh, uh, tu. Dokumen. Kita boleh juga uh, simpan dokumen-dokumen hmm. uh, kita tu secara digital lah. Which is kita boleh uh, scan dan simpanlah. Dan ada juga peniaga-peniaga uh, ni dia tidak uh, tak, tak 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 gemar dia lagi rasa macam kata uh, puas kalau dia ada physical hmm. dokumen. Hmm. Uh, so boleh juga untuk dia simpan dua-dua. Hmm. Uh, janji kalau macam ada orang kata Uh, Semakan ke oleh pihak kami uh, Dia adalah pengesahan dokumen tu Okay, okay Lagi satu saya uh, nak sambung Adalah uh, peniaga yang bijak ni Dia boleh juga mendapatkan khidmat akaunten bertahuliah lah Ataupun ejen cukai berlesen Untuk menyediakan semua akaun peniagaan dia Sebab uh, kita faham Sebab bukan uh, semua orang pun tahu Perkenaan uh, cukai Ataupun akaun ni lah So kalau betul dia nak buat tu Better dia ambil uh, Accountant Atau pekerja cukai yang bertahuliah lah Untuk menyediakan uh, Dia punya account perniagaan semua tu lah Betul uh -huh. uh, uh, Dan uh, peniaga yang bijak ni juga Dia perlu mematuhi uh, Notis bayaran ansuran So kalau macam kata orang yang berniaga ni Dia ada notis bayaran ansuran Yang dia panggil CP500 uh, Kalau macam uh, Uh, pembayar cukai yang uh, individu yang membayar uh, yang menerima pendapatan penggajian ni dipanggil PCB. Okey. Uh, untuk yang uh, untuk OG file yang saya cakap tadi ni dia uh, Penotis apa notis bayaran ansuran tu dipanggil CP500. Ah uh, dia kena patuhlah. lah uh, uh, setiap eh uh, 2 bulan sekali selama 6 enam, enam kali bayar ansuran dia kena ikutlah. dua hmm. uh, 12 kali Okay. Lepas tu eh uh, peniaga ni juga perlu memaklumkan kepada lembaga hasil uh, dalam negeri uh, sekiranya uh, secara betulisan lah, sekiranya uh, dia ada dia dia menamatkan penamatan, maksudnya dia dah tak berniaga lagi ataupun ada pertukaran ahli uh, perkongsian lah uh, so dia kena maklumkan dia tak boleh uh, biarkan je sebab uh, apa apa nanti maklumat tu uh, kita tak dapat nak kemaskini lah hmm. so bila dia nak maklumkan uh, kepada lembaga hasil uh, memang perlu daripada inilah SSM punya pengesahan yang mengatakan hmm. memang perniagaan dia uh, dah tidak beroperasi lagi dan kita akan membuat ke, kemas kini lah nah. uh, maklumat cukai dia. Okey, okey okey. Okay. Jadi ada tak uh, saya pasti mesti ada lah kan. Uh, masalah masalah percukaian ni uh -huh. yang melibatkan peniaga dan usahawan ni. Uh, uh, boleh tuan beri contoh kan? Okey Cik Nasrul, bila kita bercakap pasal uh, masalah ataupun uh, isu lah Uh, memang kita tak memang tak larilah dalam apa pun saja kita punya uh, aktiviti ataupun ni memang akan ada lah ada punya kekangan ataupun isu dia. So antara masalah yang kita dapat uh, kena pasti selalunya untuk a uh, pucukayaan ni kepada peniaga-peniaga dia uh, adalah dokumen transaksi peniaga ni dia tidak disimpan. Okay. Uh, tapi kalau disimpan pun uh, tak proper. Uh, setengah dokumen kang ada uh, simpan dekat kampus. Ah uh, kan dia ada separuh lagi kan di simpan ke mak dia ke apa kan? Ah mm -hmm. uh, tapi benda tu takut bila di uh, diminta oleh pihak kami uh, untuk buat simakan uh, benda tu tak tak dijumpai ataupun nilah. lah mm -hmm. uh, so uh, kalau boleh biar disimpan uh, secara teratur lah. Lebih elok kalau betul yang fizikal dokumen tu dalam disimpan dalam fail Apa benda semulalah. Mm. Uh, so lagi satu dari segi bukti pelepasan yang dituntut tu dia eh uh, kebanyakan peniaga ni kata hilang. Hilang. Ha, ha hilang. Kadang, -kadang hilang, betul kalau mana yang yang banjir-banjir. Ha. Ha, ada yang kata dokumen saya dah tak ada. Sebab dah kena makan anai-anai pun ada. Ah, ha, Ada macam tu. So kalau boleh, kalau kita simpan dokumen tu di tempat yang uh, selamat ataupun disusun secara teratur, tak akan uh, mungkin perkara-perkara macam ni boleh dielakkanlah. lah. Ah, uh, kemudiannya peniaga dia ah ni macam saya cakap tadi ah peniaga dia tak tahu bagaimana pengiraan cukai itu dibuat tak tahu macam mana nak kira eh ah, kan? macam mana nak kira cukai okay. ah itu yang saya maksudkan tadi uh, mereka ni boleh uh, melantik accountant bertauliah ataupun ejen cukai untuk me menguruskan dia punya uh, fail cukailah dan akaun perniagaan tu mm -hmm. okey uh, seterusnya dia uh, ada juga peniaga yang tidak faham bagaimana panel pelapasan dituntut uh, tu pun macam saya maksudkan tadi lah mungkin dia boleh dapatkan advice ataupun nasihat daripada uh, dia punya ejen cukai yang dilantik mm. lepas tu lagi tidak mematuhi arahan itulah arahan notis uh, bayaran ansuran tadi CP 500 sebab bila dia uh, tak patuh CP 500 ni dia akan uh, dikenakan penalti dan compound mm. uh, so bagi saya macam sayang lah uh, benda tu dah ada kita Just follow uh, So akan mengelakkan daripada masak malah ni, Daripada dia kena penalti Ataupun compound tu uh, Lepas tu Ada juga peniaga-peniaga uh, ni Dia uh, tak pernah didedahkan Dengan pengetahuan lah Berkenaan uh, uh, Pengecualian ataupun galakkan cukai uh, Memang dia tak uh, Yang macam ni kita kadang-kadang uh, Mungkin di, di, di kampus dulu uh, Ambil engineering mm -hmm. uh, contoh katalah eh contoh mm -hmm. eh. contoh yeah. uh, mungkin tak tahu dah ada lah pendedahan tu berkenaan macam account mm -hmm. uh, ataupun pasal percukaian ni ya uh. kurang yeah. lah sikit mm -hmm. uh, so mungkin macam saya cakap tadi uh, kita boleh uh, dapatkan nasihat ataupun advice daripada nilah accountant yang bertauliah ataupun ejen cukai lah kita mm -hmm. lantik uh, lepas tu lagi eh uh, peniaga, peniaga ni dari segi recording ni dia tak dapat daripada segi rekod ni dia tak tak dapat mengenal pasti perbelanjaan tu sama ada perbelanjaan yang dia buat tu adalah perbelanjaan perniagaan yang uh, dibenarkan ataupun tidak dibenarkan. Ah uh, tu salah satu juga okay. uh, masalah dan isu yang dihadapi oleh peniaga-peniaga lah Cik Nasirul. Okey. Uh. Ah okey ah itu saya nak sentuh sikit tu eh uh, maknanya maksud uh, mana yang boleh kan tak boleh tuntut lah eh. Sebab biasanya bila kita niaga kan, eh, jadi kita tahu kita dah lah penat jerih. Eh. Penat dah lah orang kata apa, buat marketing kan, uh, buat selling ya. Eh. Lepas tu orang kata buat closing, buat penghantaran sebagainya. Kan. Untung pun ciput je kan. Uh, tak adalah banyak sangat kan. Tapi perlu pula orang kata apa, uh, allocate kan, asingkan pula untuk cukai kan. Eh. Jadi, Uh, tapi saya difahamkan boleh macam tuan kata tadi boleh tu boleh ada yang boleh dikecualikan kan ada tertentu tuntutlah eh kan? kat mana tu yang man, mana yang belanja yang kita kita dah pakai ni kan kadang-kadang kita kita kita, kita orang kata apa op operation cost lah orang katakan mana perbelanjaan uh, perniagaan kita ni yang kita boleh uh, orang kata apa uh, tuntut cukai mana yang tak boleh okey okey bagi pendapatan uh, pendapatan peniagaan uh, pendapatan perniagaan yang diperoleh ini adalah tertakluk kepada section 4A Akta Cukai Pendapatan tahun 1967. Hmm. So perbelanjaan yang dilakukan mestilah kesemuanya adalah semata-mata dalam menghasilkan pendapatan perniagaan. Uh, baru dia layak ditolak uh, di bawah peruntukan subsection 31 uh, 33 33 dalam kurungan 1 akta cukai pendapatan 1967. Uh -huh. Keyword dia dekat situ adalah kesemuanya dan semata-mata. Pembelanjaan tu dilakukan untuk menjana dia punya pendapatan. Baru pembelanjaan tu uh, dibenarkan. keyword dia itulah. So antara bil uh, apa macam uh, pembelanjaan-pembelanjaan yang uh, dibenarkan contohnya macam itulah bil elektrik uh, bil air, bil utility lah Internet, Uh, faedah pinjaman, uh, kos pengiklanan, uh, perjalanan, khusus, pengangkutan semua itulah. Uh, yang mana yang mana perbelanjaan ni uh, di dibelanjakan atau dituntut dalam menghasilkan dia punya pendapatan perniagaan. So untuk perbelanjaan yang tidak dibenarkan pula uh, of course lah dia dia, dia adalah kontra lah mm -hmm. uh, daripada yang perbelanjaan yang uh, dibenarkan ni. Mm -hmm. So bagi pembelajaran uh, yang tidak dibenarkan uh, Dia uh, melibatkan uh, derma dia ada bila pembelajaran yang tak dibenarkan ini adalah di bawah section uh, 39 Akta Cukai Pendapatan 1967 lah. Uh, seperti uh, derma. Macam derma tu kita tak benarkan dia lah. Pembelajaran tu. Derma, ha, tapi kita boleh benarkan dia uh, tuntut di bahagian pelepasan mana-mana oh. yang yang uh, tempat yang dia demo tu uh, dibenarkanlah untuk pelepasan cukai tu okey so lagi satu uh, perbelanjaan modal melibatkan macam contoh pembelian aset lah. komputer telefon pintar uh, tu kita tak benarkan tapi kita benarkan dia uh, untuk menuntut elaun modal elaun modal mm ha -hmm. uh, untuk elaun modal mm -hmm. uh, so uh, ya, untuk perbelanjaan lain uh, perbelanjaan yang melibatkan uh, personal ni peribadi memang untuk perbelanjaan yang untuk diri sendiri ni aa, memang kita tak benarkan. Aa, aa, lagi satu perbelanjaan aa, permulaan. Perbelanjaan permulaan ni maksudnya initial expenses ni dia lebih kepada macam untuk perbelanjaan yang mula-mula dia untuk dia dia set up dia punya perniagaan itulah kita hmm. tak benarkan. Tapi subsequent punya aa, expenses yang melibatkan benda yang sama kita benarkanlah untuk ya. yang mula-mula tu saja. Okay. Uh, uh, dan lagi satu uh, perbelanjaan yang kita tak, baik, uh, tak benarkan adalah uh, macam penalti ataupun denda compound Itu uh, tu mm. kita tak benarkan lah. compound mm -hmm. uh, macam ni lah kita kena saman dengan apa di BKL ke apa tu kita tak benarkan lah. Mm -hmm. uh, perbelanjaan tu uh, dituntut. Okey, okay. uh, Sedikit lah perkenaan okay. uh, perbelanjaan yang dibenarkan dengan tak dibenarkan. Dan, okey. Okay. terima kasih. Uh -huh. eh. Uh, jadi uh, macam tuan sebut tadi, uh, maknanya Uh, semua tu mesti uh, kata apa perlu disimpan eh, uh -huh. eh sebagai rekod kan eh, sehingga tujuh tahun kan eh. uh -huh. jadi uh, boleh tuan jelaskan sikit lagi tentang uh, jenis rekod yang seharusnya uh, disimpan eh, dan apakah kaedah uh, penyimpanan yang terbaiklah uh. okey uh, pada asasnya uh, peniaga perlu menyimpan rekodlah yang mencukupi untuk dia mengira untung rugi perniagaan dan perbelanjaan untuk mengesahkan dia punya akaun tu. Mm hmm. Itulah right kalau kita fikir secara logiknya macam mana kita nak kira kalau kita tak simpan segala rekod-rekod tu untuk kita yeah. dapatkan tahu berapa belanja yang kita uh, uh, keluarkan, mm -hmm. apa pendapatan yang kita perolehi kalau kita tak simpan benda-benda mm -hmm. uh, itulah -benda uh, segala dokumen-dokumen tu. So rekod-rekod perniagaan yang perlu disimpan uh, Adalah uh, Contohnya Satu set buku-buku akaun Yang lengkap bagi merekod Semua transaksi perniagaan ni lah Contoh-contoh uh, perniagaan macam uh, Buku tunai Leja jualan, leja belian Ataupun leja arm uh, Jenis buku yang perlu disimpan adalah bergantung Kepada jenis atau saiz perniagaan tu lah uh, Mungkin dari Segi Haa uh, uh, aktiviti perniagaan tu berbeza-bezalah dia punya dari segi rekod perniagaan dia tu so seterusnya uh, yang perlu disimpan adalah dokumen sokongan seperti invoice, penyata bank, slip bayaran masuk, uh, pangkal cek, uh, cek bank, uh, resit bayaran, rekod bayaran gaji dan salinan resit yang dikeluarkan hendaklah disimpan untuk mengesahkan jumlah-jumlah dalam buku-buku akaun yang dicatat itulah So untuk buku dan rekod perniagaan sama ada dalam bentuk bertulis atau elektronik hendaklah mencukupi aa, bagi menerangkan transaksi yang dilakukan dan membolehkan akaun untuk rugi atau lebihan ataupun kurangan pendapatan dan kunci kira yang betul dan saksama disediakan. So jika komputer digunakan bagi merekodkan transaksi ini, aa, dokumen sumber asal seperti invoice dan receipt hendaklah disimpan juga Uh, macam saya cakap tadi hmm. uh, kalau nak guna komputer tapi rekod yang uh, fizikal pun perlu disimpanlah. Okay. Uh, dokumentasi sistem termasuk buku panduan perakaunan, uh, car carta ataupun kod account tu hmm. hendaklah dikendalikan secara bersistematik dan berterusan. Sequentially okay. lah. Oh sequen. uh, okay. So rekod dan buku-buku account uh, boleh ditulis uh, kalau boleh boleh tulis dalam bahasa kebangsaan ataupun bahasa Inggerislah. Ah hmm. uh, sebab uh, sebab kita pernah ada pengalaman dokumen-dokumen uh, ni ditulis uh, dalam bahasa Cina. Hmm. So akan agak macam kesukaran tu kat situ lah bila kita akan hmm. buat uh, uh, semakan tu tapi uh, luckily memang kita pun ada uh, pegawai yang berbangsa Cina dan boleh kita translate lah. Okay. Kalau boleh dia saya cadangkan ataupun nasihatkan gunakan bahasa kemasan ataupun bahasa Inggeris lah. Okay. Ha uh, itu Encik okay. Saya ada saya ada dua dua, dua lagi soalan hmm. uh, sebelum uh, kita Uh, pergi pada uh, Q&A eh uh, dan uh, kita nak kita nak bagi peluang kepada orang kata apa uh, soalan-soalan yang telah masuk bertalu talu ni. Uh, jadi uh, dua soalan lagi sebelum kita uh, pergi pada Q&A. Uh, jadi tadi uh, tuan dah menceritakan maknanya uh, kita kena ada sequence kan kena susun atur elok-elok kan dokumen tu kan lepas tu kita boleh online kan. Jadi apa apa berlaku eh jika dia gagal dia gagal juga eh, nak simpan rekod tu eh, sebab kadang-kadang tahulah nak simpan tujuh tahun ni macam-macam berlaku kan eh? macam tuan sebut tadi kan okay. uh, jadi kalau dia gagal juga dia tak boleh juga macam mana macam mana tuan okey cik nasrul eh <laughs> uh, kalau peniaga yang gagal menyimpan rekod yang mencukupi ni dia bolehlah boleh dikatakan boleh menyebabkan hmm. sama ada uh, Perniagaan milikan tunggal atau perkongsian yang saya cakap tadi mungkin dikehendaki oleh lembaga hasil dalam negeri hmm. supaya akaunnya diaudit oleh akaunten bertauliah atau tanggungan individu atau perkongsian itulah. Okay. Uh, so uh, pendapatan tercukai individu berkenaan boleh ditentukan mengikut pertimbangan lembaga hasil dalam negeri dan taksiran dibangkitkan sewajarnya. Uh, akan ada taksiran lah Kalau dia kata uh, ada Orang kata taksiran kat situ Kita akan makinkan lah uh -huh. uh, Dan individu atau rakan kongsi itu Boleh didakwa atas kegagalan menyimpan Dia gagal menyimpan rekod Dan jika disabit kesalahan Boleh dikenakan denda tidak kurang daripada RM300 Okay. Uh, 300 ringgit dan tidak tidak lebih daripada 10000 mm -hmm. Ataupun di penjara tidak melebihi tempoh satu tahun atau kedua-duanya sekali. Mm. Uh, itu antara uh, kesan-kesannya lah kalau peniaga-peniaga uh, ni tidak uh, patuh lah simpan rekod, uh, simpan rekod nah. tu. Okey, okay. mm. okay, okey, okey. Last, last uh, soalan uh, daripada saya eh, sebelum uh, kita Uh, bagi laluan eh, kepada uh, apa tu? Uh, penganjur kan uh, dan juga kita bagi laluan kepada soal jawab ya. Eh? Uh, mungkin dari sudut uh, apa? Uh, penutup lah eh? ya. Okay. Uh, mungkin ada sedikit uh, pesanan eh? kepada adik-adik mahasiswa kepada penonton kita ya eh? uh, tentang kata apa yang ingin disampaikan eh? oleh uh, pihak tuan mewakili uh, LHDN. Uh, Okey dari segi pesanan kalau ikutkan macam-macam juga nak pesan ni <laughs> uh, antaranya uh, apa yang saya nak maklumkan LHDN uh, dia LHDN menerapkan uh, ataupun memberitahu mengapa kita perlu menjadi seorang pembayar cukai yang bijak hmm. uh, so uh, bila bercakap soal tax ni uh, ramai kalau -kali ikutkan tak tak suka Kadang-kadang ada yang, yang benci pun ada, uh, yang menyampah pun ada Kenapa duit yang uh, kita dapat tu hmm. ha, nak kena bayar tax hmm. Baik saya guna duit tu pergi melancong ke apa ke hmm. macam tu hmm. Atau dia nak beli kereta baru ke macam tu lah uh, So uh, kita nak terapkan kesedaran dekat situlah. lah uh, Dan tidak ada apa yang patut kita takutkan sebenarnya dengan cukai Asalkan kita pandai mengurus dan mentakbir Uh, kalau kita follow je apa yang uh, Macam syarat-syarat yang saya maklumkan tadi mm -hmm. uh, uh, Kita tak akan uh, ada masalah lah uh, Maksudnya tak ada perlu rasa takut Apapun Sebab tak semestinya mm -hmm. apa yang kita laporkan tu uh, uh, mm -hmm. Kita akan dikenakan cukai mm -hmm. So segala kemudahan uh, Pendidikan, kemajuan ekonomi Pembangunan infrastruktur uh, Dan keamanan yang dikecapi sekarang ni adalah merupakan hasil sumbangan hmm. uh, Semua pembayar-pembayar cukai Dan setiap sen sumbangan anda adalah Demi Malaysia kita ni lah hmm. uh, Untuk pembangunan Malaysia kita ni sendiri juga So antara sebab utama Yang dapat dirumuskan uh, Mengenai kelebihan menjadi pembayar cukai uh, Adalah profil uh, Keuangan peribadi uh, Anda menjadi lebih bernilai uh, okay. Sebab sometimes ada juga Pembayar-pembayar uh, cukai ni uh, Dia nak buat pinjaman dengan bank, memang bank selalu akan minta kita maklumat percukaian kita lah untuk menunjukkan kita punya orang kata apa kekuatan perniagaan ataupun cash flow kita tu. Hmm. So kalau kita dah ada file cukai ataupun dah mendaftar akan memudahkan urusan tersebut lah. So selain daripada itu uh, individu yang membayar cukai adalah individu yang mempunyai pendapatan yang stabil macam saya cakap tadilah mm -hmm. uh, kalau dia membayar cukai uh, kita tahu uh, dia mempunyai pendapatan yang stabil jadi pihak bank tiada masalah macam saya, tiada masalah untuk meluluskan pembiayaan tersebut uh, jika anda mempunyai pendapatan yang tinggi tapi tidak bayar cukai pendapatan mm -hmm. ini menunjukkan anda tidak bertanggungjawab dan pendapatan anda itu juga uh, meragukan Uh, sekiranya kalau uh, kita kita tidak melaporkan pendapatan kita lah hmm. so bagaimana hendak dapatkan insentif uh, jika tiada data uh, macam sekarang ni macam-macam uh, insentif uh, kerajaan bagi kan uh, so dekat sinilah kepe keperluan kita untuk mendaftar fail cukai dan melaporkan pendapatan kita setiap tahun tidak kira uh, untung atau perugi macam hmm. saya cakap tadi uh, kalau dah ada fail cukai tu Just laporkan je pendapatan. Sama ada uh, sikit ataupun banyak, uh, kita Lapor kena tetap kan. laporkan juga. Mm -hmm. So, daftar file cukai pendapatan tidak semestinya anda mm -hmm. terus dikenakan cukai. Macam saya cakap tadi lah. Banyak pelepasan cukai, potongan cukai, malah insentif yang boleh dituntut dan menjimatkan cukai perniagaan. Kerana uh, insentif atau galakan diberikan dalam bentuk potongan cukai hanya terpakai uh, kepada syarikat yang diperbadankan di bawah Akta Syarikat 1965. Pertubuhan, koperasi pemilikan tunggal, perkongsian atau pertubuhan dan persatuan Yang berdaftar dan data perniagaan anda ada di SSM, PBT ataupun lembaga hasil hmm. So atas arti kata lain maklumat itu semua dah ada dah Tak ada. perlu atas ayat yang senangnya tak perlu nak nak lari lah hmm. Kita maklumat itu semua ada, ada berkaitan lah hmm. tu yang saya cuba-cuba nak sampaikan Okey uh -huh. terima kasih Tuan Khairul eh. Jadi kita nak bagi uh, laluan eh ke kepada uh, penganjur kita ya yeah, a uh, iaitu UKL eh terutamanya UKL, eh pagi lah 1 2 minit eh uh, sebelum kita beralih kepada soal sesi soal jawab yang telah disediakan ya yeah, uh, dan uh, uh, dengan itu uh, sambil uh, dengan itu sambil main eh sambil tengok webinar main PUBG kita jumpa selepas ini Est-ce que vous êtes prêts 3, 2, 1, 0. U, B, K, Jiwa te cano contar no de la cara Pengemudi angkatan, na koda mana Ramai yang berjaya Tak apa pandai dapatkannya Apalagi di unik KL tempatnya Untuk kita mengasah minda Untuk kita menjadi tunjang negara satu gombong ada segalanya Alhamdulillah kembali lagi kita ke dalam uh, webinar eh and uh, the art of managing business and a uh, tax smart eh. Jadi kita telah mendengar daripada uh, dua uh, panelis kita eh daripada uh, Sri Syarikat Malaysia SSM eh, Tuan Izarul dan juga uh, tuan uh, apa tu uh, L, uh, LHDN iaitu uh, tentang uh, percukaian eh dan daripada sini kita kita berucap terima kasih kepada Tuan Kiro Amin atas penjelasan uh, uh, tadi tetapi kita tak dapat nafikan ada beberapa soalan eh, yang nak ditanya ni dan uh, kita bagi Tuan uh, Kiro Amin rehat sekejap kan eh. walaupun dah rehat banyak dah tadi kan eh. uh, jadi kita uh, soalan kita nak tujukan kepada uh, Tuan Izarul eh dekat SSM ya eh. daripada Nazril Fazil eh saudara Nazril Fazil ni dia tanya apa itu easy biz eh apa itu easy biz tadi dah terang dah kan eh? dah, dah tunjuk sikit slide tadi tu kan eh? tapi mungkin lebih sikit uh, info tentang easy biz tu Okey, saya pasti Cik Nazril ni adalah seorang student kan? Eh? Ha, saya ya. anggap dia seorang student. Hmm. So, apa uh, itu Easy Biz? Uh, eebiz ni kita punya sistem atas talian untuk pendaftaran perniagaan. Hmm. Masa saya cakap tadi, masa saya bagi penerangan berkenaan tentang uh, pendaftaran perniagaan, dulu kita buat secara konvensional iaitu gunakan borang, pergi kaunter, tunggu nombor, panggil, buat bayaran di kaunter. So kita telah mentransformasikan uh, secara konvensional tu kepada atas talian. So perkhidmatan atas talian tu kita namakan sebagai ebiz online. So segala transaksi berkaitan pendaftaran perniagaan uh, boleh dibuat secara atas talian, daftar ke, perubahan, pembaharuan, uh, penutupan dan akan datang adalah pertukaran hak milik boleh dibuat secara atas talian. So apa yang perlu dibuat adalah uh, so, um, tuan-tuan dan puan-puan perlu, daftar, perlu daftarkan ID di easybiz.ssm.com.my sign up sebagai pengguna dan akan terima email pengesahan dan perlu bawa email tu ke SSM untuk kita verify sekali saja seumur hidup hmm. selepas tu dah boleh guna dah kita punya perkhidmatan atas talian itu easybiz Okay. hmm. ok uh, So, itulah salah satu cara untuk menggantikan pergi ke kaunter yeah. kan eh? Uh, daripada Uh, daripada soalan daripada Cik Rozian Salihin ni dia, ta dia tanya nak daftar di mana nak daftar di mana ya maknanya yang ni pendaftaran nak daftar syarikat lah kot eh uh, maknanya macam yang diterangkan oleh uh, Tuan Izzarul tadi tu maknanya Uh, di EZBiz tadi lah Yes, the ha. uh. system EZBiz uh, ezbiz.ssm.com.my Bagi pendaftaran perniagaan lah okay. So sekiranya ada pendaftaran nak uh, berkaitan tentang LLP Ataupun uh, micro ID ataupun serambahan Yang tu di website hmm. lain Tetapi boleh pergi kita punya main page Ataupun kita punya website SSM Iaitu uh, ssm.com.my Kat situ kita akan ada sediakan link Dan juga maklumat berkaitan pendaftaran So segala pertanyaan pun boleh dibuat di situ juga Okay, uh. okay, okay Uh, tadi uh, dah halalang uh, tuan zarif sebut pasal LLP tu kan ada ah. uh, soalan daripada dia, Cik Sheila Zahari ni apa kelebihan LLP berbanding kategori lain dan syarat untuk apply LLP okay. uh, mungkin mulakan dengan LLP tu apa kataan panjang tu. Okey, macam ha. saya punya sesi talimat tadi, di Malaysia kita ada tiga jenis pendaftaran. Yang pertama, pendaftaran perniagaan, enterprise. Yang kedua, limited liability partnership ataupun LLP ataupun dalam maksud manjuna PLT. Yang ketiga adalah serambahat. Okay. So, kita bagi uh, pilihan kepada pengguna ataupun tuan dan perempuan ni untuk membuat pendaftaran perniagaan ataupun syarikat. So, perbezaan dia adalah Limited Liability Partnership LLP ni Dia kalau saya nak terangkan adalah dia di tengah-tengah Sebab apa saya panggil di tengah-tengah? Sebab cara pendaftaran dia mudah seperti EZB, seperti perniagaan dan Tapi dia adalah syarikat Dia hmm. di antara enterprise dan juga sembah dia, dia ada di tengah-tengah hmm. So minimum requirement dia mesti dua orang sahaja hmm. Okay, minimum dua orang hmm. dan salah seorang kena jadi compliant officer. Okay, hmm. compliant officer tu kalau tugas di Seremban kita kena melantik company secretary Okay, dan dia uh, dan dia melibatkan orang luar ataupun orang yang profesional yang ada license uh, company secretary yang boleh uh, men, uh, membantu dari segi pentadbiran uh, syarikat sambahat hmm. tapi di LLP kita hanya perlukan compliance officer saja. So compliance officer ni tidak perlu orang yang profesional, partner partner saja ataupun uh, minimum dua orang, salah seorang kena jadi compliance officer. Hmm. So apa tugas compliance officer ni adalah setiap tahun dia kena uh, menghantar statement of account yang tidak perlu di audit tidak seperti sambahat yang perlu diaudit untuk LLP tidak perlu diaudit hanya profit and loss dan uh, perlu menghantar annual declaration annual declaration tu bagi LLP bagi sambahat kita adalah annual of, apa ni annual return kita panggil so tugas dia dari segi apa yang, uh, yang perbezaan adalah dia satu uh, salah satunya adalah dari segi kos dia lebih murah berbanding sambahat yang kedua dari segi pentadbirannya dia lebih mudah daripada sambahat So uh, apakah perbezaannya saya rasa dari segi harga dan juga pentadbiran lah hmm. So lebih mudah untuk menubuhkan LLP dan me, apa ni, uh, mengawal ataupun uh, memastikan segala transaksi tu uh, Boleh dibuat oleh compliant officer saja. Okay, ha. jadi maknanya tadi tu kita ada tiga tadi kan hmm. Jadi enterprise tu, tu yang RM70 tu yep. Kalau pakai nama sendiri RM30 hmm. Ringgit, hmm. Eh? Lepas tu eh, apa tu LLP, LLP yang RM500 yep. pendaftaran eh hmm. Lepas tu sejam rehat. Eh, sejam tu uh, kena ada dia punya company secretary lah. Kadang-kadang kos RM1,000 lebih ke RM2,000 uh, lebih. Eh. Uh, kos untuk company secretary ni dia bergantung kepada company secretary. Hmm. Tapi untuk market sekarang ataupun pasaran kita uh, menjagakan harga ni adalah RM2,500 ke RM3,500 hmm, kos. Hmm. sejam eh? Ya betul. Okey. Uh, tapi yang ALP tadi tu. Uh, biasanya contoh-contoh syarikat apa yang ditubuhkan Atas nama LLP tu. Okay. Ah, uh, okay. Dia dia seperti uh, enterprise. Uh, izaroh izuan enterprise. Hmm. Izaroh izuan sebahat. So dia akan jadi izaroh izuan PLT. Dia menggunakan bahasa Melayu. Sebagai contoh yang paling awal sekali penubuhan uh, penubuhan LLP ni adalah kita punya bola. bola. FM LLP. Oh. Ah, okay. uh, tapi dia menggunakan LLP dua ha. kali. Sepatutnya adalah PLT. Okay. okay. So yang contoh ter contoh yang kita boleh gunakan adalah seperti FM LLP. Itulah uh, antara syarikat yang terawal menubuhkan company uh, ataupun menubuhkan uh, uh, LLP sebagai satu sebagai, sebagai satu entiti syarikat. Saya kira badan profesional macam oh, Okey. Uh, badan profesional seperti arkitek pun boleh, okay. firma guaman boleh, uh, klinik juga boleh lawyer. Uh, so lawyer uh, lah uh, firma umum guaman umum yes, umum. Okay, doktor eh. Oh, okey-okey, terima kasih eh. A uh, okey, uh, saya beralih eh kepada kepada a uh, Uh, Tuan Kero Amin eh. Uh, soalan daripada Cik Sheila Zahari juga iaitu Paket uh, pakej bantuan yang diberikan kepada pelajar. Uh, kepada pelajar ni apakah yang boleh diberi uh, ap, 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 apakah boleh diberi kepada staf yang nak berniaga? Uh, sila Tuan. Okey, uh, soalan daripada Puan Sheila eh, Sheila hmm. Zahari ni. Hmm. Uh, untuk pakej bantuan yang diberikan kepada pelajar IPT Seperti BPN mm -hmm. uh, Hanya khusus kepada pelajar warga negara Malaysia Yang belajar sepenuh masa di IPT sahaja Sepenuh masa di IPT uh, uh, So selain daripada itu, memang kita uh, tak, tak, tak layak lah Untuk menerima bantuan tersebut Alright. Uh. Okay. Okay, okay. So soalan yang kedua daripada Syirah Zahari juga Ialah biasa berapa fees untuk accountant bertauliah kan Sebab biasanya, tadi tuan banyak sebut tentang Dapatkan khidmat accountant bertauliah Dapatkan khidmat orang kata pun uh, Untuk susun atur uh, orang kata pun Dokumentasi dan sebagainya tu kan uh, Fees tu agak-agaknya Okay betul uh, Cik Nash ya eh? uh, Cuma fee untuk accountant bertauliah Ataupun ejen cukai ni Adalah kira macam di luar daripada skop kita sebenarnya hmm. Di luar daripada skop bidang uh, Ataupun kuasa lembaga hasil lah dia bergantung kepada firma yang kendalikan urusan tersebutlah bagi hmm. pihak uh, bagi pihak pembayar cukai hmm. so dia yang akan tentukan berapa fee yang uh, akan dikenakan lah uh, mungkin dia akan tengok mungkin saiz perniagaan ke apa ke uh, kita tapi untuk fee tu memang di luar bidang kuasa uh, lembaga hasil lah hmm, uh, okay, semua okay, akan okay. atas uh, akaunten tu dan ejen cukai tu sendiri okey okay. yeah. uh, okey uh, tapi di peringkat LHDN tak ada menyediakan perkhidmatan untuk tengok-tengokkan dokumen tu tak ada lah eh. Uh, tax agent ke apa yang masuk tadi tu. Okey, dari segi uh, agent uh, cukai yang bertauliah ni, uh, dekat le, kita punya website rasmi lembaga hasil, memang ada senarai lah uh, agent cukai yang bertauliah. Mungkin uh, apa ni peniaga-peniaga ni boleh uh, tengok dekat situ ataupun boleh ni lah orang kata apa buat uh, pertanyaan ke apa, uh, at least Uh, peniaga ni orang rasa kata apa secure lah... yang apa yang dah disenaraikan dalam uh, website uh, kami tu adalah memang betul ejen-ejen -agen yang dah bertauliah. Ah uh, peniaga boleh refer dekat website kita lah www.hasil.gov.my. Okay. okay... Okay. Ada kemusykilan daripada saudara Akil Alias ni betul ke kalau syarikat kita bagi banyak sumbangan kan jadi less kena bayar cukai. Maknanya kalau bagi, lagi banyak bagi sumbangan kurang bayar cukai. Macam mana? Uh, sumbangan yang uh, dimaksudkan tu macam mana? Derma. Uh. Kalau macam katalah ah uh, lebih kepada nama derma. Ah dia sponsor, uh, dia menaja uh, kan so, nama company untuk, dia. So uh, untuk dari segi uh, sumbangan ataupun uh, derma yang dibagikan tu mestilah uh, organisasi ataupun uh, ni organisasi lebih kepada organisasi tu Mestilah berdaftar lah dengan lembaga hasil Untuk dia dapatkan uh, uh, Pengucalian uh, ataupun pelepasan cukai itulah hmm. So atas erti kata lain mungkin boleh mengurangkan cukai lah Kalau dia uh, memberi sumbangan atau derma tu di, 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 tempat yang uh, Ataupun organisasi yang diluluskan di oleh lembaga hasil lah ah, okay, okay. Oh banyaknya soalan daripada untuk LHDN ni eh? Nah, saudara Nakiuddin ni, Mawad Nakiuddin Ibrahim Dia tanya, saya nak tanya kalau student yang dah buat bisnes 3 tahun lepas dan baru nak daftar uh, cukai. Perlu bayar cukai tiga tahun. Atau ambil tahun semasa. Dia dah buat tiga tahun lepas. Kan, jadi, lepas tu dia baru nak daftar. Kan, jadi dia kena backdated ke. Ataupun dia ambil yang start daripada yang dia daftar dengan ni. Okay. Uh, kalau berkenaan yang yang lepas-lepas ni. Uh, kalau ikutkan macam apa yang seperti yang saya. Uh, bentang ataupun bincangkan tadi. Hmm. Uh, sebab. Sekiranya macam peniaga-peniaga uh, ni memang dah berdaftar Dah berdaftar dengan SSM Dan dia dah Nak ada pendapatan uh, peniagaan ni hmm. Dia memang sepatutnya perlu uh, Mendaftarlah hmm. Fai Cukai ni dan perlu melaporkan hmm. Dan sekiranya kalau kata uh, Dia baru nak buka hmm. uh, Fai Cukai uh, Dia memang perlulah uh, Melaporkan Mana pendapatan-pendapatan yang sebelum ni Dia tak laporkan tu dia perlu laporkan Hmm Uh, untuk Ya macam saya cakap tadi uh, Laporkan uh, Tak semestinya pendapatan Yang kita terima tu uh, Dikenakan cukai Ataupun tidak kita tak tahu Cuma Kena laporkan, kena laporkan Sekiranya laporkan. ada pendapatan Yang kita terima hmm, uh, Bermula daripada ini. yang Dah ditubuhkan Inilah syarikat Ya macam dekat lah, 3 eh. tahun uh, ha. Memang dia kena laporkan lah Sebab, sebab kalau Daripada website kita sendiri pun Memang kita untuk Tahun-tahun sebelumnya pun hmm. uh, Memang kita boleh Ada borang-borang Yang tahun-tahun sebelumnya lah Untuk uh, peniaga-peniaga ni Ataupun Yalah, kalau para ni Untuk laporkan uh, Pendapatan dia sebab mungkin baru hari ni tahu kena simpan 7 tahun kan. Ha, jadi 3 tahun dah habis lah kan. Ha, <laughs> uh, okay, okay. Terima kasih eh. uh, uh, daripada uh, untuk SSM eh? <clears throat> okay eh? Daripada uh, Wong Tai Seng. EPF dan Sokso contribution for partners in LLP rank for tax deduction. Uh, ini ini untuk uh, kalau macam soalan yang eh, kalau macam uh, apa tu? Dia ada company, tapi dia company macam company tadi lah LLP tu uh, Bukan enterprise, bukan sumber hard, LLP uh, Adakah dia juga uh, termasuk dalam ni uh, Untuk terlibat dalam tax reduction ni Dalam uh, EPF dan SOCSO kepada partners uh, Maknanya contribution uh -huh. uh, kepada Capital SP uh -huh. dan juga SOCSO Kepada rakan kongsi ni pun Adakah dia boleh dikategorikan sebagai Untuk, uh, untuk reduce tax untuk uh, ni masalahan ataupun penolakan tax. Uh, kalau ikutkan dia bagi saya bukan uh, macam EPF kepada uh, kira oh, ah, ahli kongsi owner. tu ah, owner itulah. Yeah. Ah yeah. uh, kalau ikutkan kalau betul apa-apa memang yang uh, atas dia kita dari segi a uh, perbelanjaan tu atas uh, owner memang kita tak benarkan. Uh -huh. uh, tapi untuk uh, pelepasan a uh, bagi bahagian pelepasan kita boleh tuntut Uh, maksudnya EPF atau sosos terhadap ahli-ahli kongsi tu kita okay. benarkanlah. Okey, boleh uh -huh. benarkan eh. Alright, okey. Okay, uh, okey soalan untuk tuan Izarul eh. Ah uh, okey. Daripada Ika Ismail. Uh, kalau register SSM wajib ke buka akaun company? Ya. Eh? Wajib ke buka akaun company di bank atau hanya guna bank biasa? Maksudnya mungkin bank uh, sendiri kot, akaun sendiri kot. Ah. Uh. Okey, bagi soalan ni Okay, uh, so, dia uh, kalau dia register SSM, eh? mm. okay, saya assume dia sebagai peniagaan, ah, okay. okay, enterprise company, uh, enterprise punya business. Mm. Uh, kita tidak mewajibkan untuk pembukaan account, uh, kita tidak mewajibkanlah untuk dia buka account uh, semasa mm. di bank. Tetapi kita sarankan dia untuk buka lah, sebab ni untuk membezakan dia segi account individu dan juga uh, account semasa. Okay, mm. tapi dia segi SSM tidak diwajibkan. Uh, tetapi bagi sendarikat dan juga LLP dia mesti uh, mempunyai akaun semasa iaitu current account lah uh, bagi enterprise dia tidak diwajibkan tapi hmm. disarankan hmm. okey berbeza dengan LLP dan sendarikat di mesti ada current account mesti okay, ada current account uh, eh right. okey daripada Encik Ahmad Fikri ni dia ada untuk SSM dan juga LHDN dia kata kalau untuk SSM ni ada ke fees bayaran untuk uh, yang dikenakan kalau nak tukar nama perniagaan And tukar eh lepas tu uh, untuk LHDN uh, perlu ke uh, perlu ke enterprise daftar dengan LHDN dan declare pendapatan untuk bayar cukai saya ni pun dah jawab dah tadi uh, saya uh, uh, pergi pada ni lah uh, pada cik uh, Izarul lah eh okay. bagi per, per tukaran nama perniagaan. Okey, bagi enterprise iaitu uh, akta pendaftaran perniagaan 1956, hmm. kita tidak benarkan untuk menukar nama perniagaan. Hmm. Okey, jika yang first kali dia daftarkan ABC Enterprise, hmm. yang lepas tu dia nak tukar nama DEF Enterprise. Hmm. So yang DEF Enterprise tu perlu didaftarkan sebagai entiti yang baru. Dia hmm. tidak boleh tukar nama. Hmm. Tidak seperti sendarikat dan GLLP yang hmm. boleh ditukar nama. Hmm. Okey, hanya enterprise saja kita tak benarkan untuk tukar nama. Ah, uh, okey okey. Jadi a puzzle uh, payment okey. Alright. Uh, mungkin uh, yang ini daripada Cik Kavi Priya ni saya rasa di, di luar skop eh, tapi mungkin sedikit komen sajalah eh. Dan kalau tidak kita boleh sambung uh, jawapan tu dah di dalam kata apa dalam website kita je. Uh, will tax will a tax increase be imposed for late payment. For tax which should be paid within the MCO period. Uh, maknanya kena bayar Dalam patutnya Kalau ada MCO Kena bayar tax Tapi sekarang ni Adakah Orang kata apa Akan dinaikkan di, uh, Orang kata apa uh, Dikenakan Cukai yang uh, Cukai tambahan ke eh? uh, Macam mana komen Okay uh, Dari segi uh, Pelaporan cukai tu uh, Dia Seperti biasa juga uh, Cuma dalam MCO ni Kita ada bagi uh, Dari segi Uh, pelaporan cukai itulah Kita mm -hmm. ada bagi penangguhan mm -hmm. uh, Sebanyak uh, Selama dua bulan Contoh kata uh, Untuk kata yang uh, BE ni Macam ah. orang yang saya cakap uh, Sorry EB ni uh -huh. uh, Sepatutnya dia kena laporkan Sehingga Jun uh, 30 Jun uh, Tapi kita bagi penangguhan mm -hmm. uh, Sebanyak uh, dua bulan Sehingga Akhir bulan ni lah mm. So uh, Tak ada masalah lah Dari segi kata Uh, nak melaporkan cukai tu kena penalti ke apa Kalau dia meet the due uh, Memang uh, takkan ada Penalti dikenakan lah Ayuh. Begitu juga macam kalau uh, saya cakap tadi uh, Berkenaan CP500 hmm. uh, Itu adalah uh, Notis bayaran ansuran eh? hmm. uh, Itu pun kita ada bagi uh, penangguhan uh, Untuk yang bulan yang pertama Rishi kena bayar sepatutnya Kena bayar bulan uh, 3 Dengan bulan 5 hmm. uh, Kita bagi juga penangguhan untuk of macam like wave lah untuk dua bulan tu just bayar continue untuk yang bulan tujuh bulan lepas punya ada balance lagi empat bulan itu sajalah. Okay, terima kasih kepada Tuan Khairul dan Tuan Azharul ya di atas kata pep jawapan-jawapan yang diberikan tadi ya yeah. dan uh, saya kira uh, sebelum kita mengakhiri uh, webinar kita pada hari ini ya uh, saya nak beri ruang eh, lah, uh, kepada uh, Tuan Izzarul, eh, dulu untuk uh, sedikit uh, satu sepatah dua kata lah eh, sebelum kita mengakhiri uh, sesi webinar kita. Silakan. Right. Uh, pertama sekali kami uh, daripada SSM mengucapkan diwan pengasih kepada pihak Uni KL, hmm. okay? di atas penganjuran webinar ini uh, bersama dengan LHDN. So harapan saya bagi student-student yang lihat uh, kita punya live uh, webinar ini, gunakan skim satu pelajar satu pendaftaran ini untuk mendaftarkan perniagaan. Hmm. Okey walaupun uh, ada di antara dia kata mmm, tak maulah, tak apa lah kan okey tapi uh, gunakan insentif ni yang kita berikan secara percuma okey untuk student untuk a uh, menceburi bidang perniagaan so daripada tak suka tu mungkin suka berniaga okay. lepas ni mana tahu menjana income lebih banyak daripada kami pun mm -hmm. kan kita tahu yeah, yeah. Student, student sekarang ni pun ramai yang kaya lawa yang banyaklah dengan di uni KL so ada ada ada, ada barber eh? Rambut. ada gunting rambut oh. ha yang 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 famous juga eh right so gunakan uh, kemudahan ini yang kita sediakan sehingga sebab kita once fund tu dah habis, kita takkan continue lagi lah. Hmm. Tapi setakat ni masih lagi banyak. Masih lagi ramai boleh daftar secara percuma. So cepat-cepat lah dapatkan dokumen apa yang saya nyatakan tadi. Hmm. Uh, pergi ke cawangan SSM ataupun apply online untuk dapatkan pendaftaran percuma. Hmm. Okay. So lagi satu, saya ingatkan tuan-tuan dan perempuan, kalau nak dapatkan maklumat yang benar, okay, janganlah tanya orang lain. Tanyalah mereka. Kalau nak tanya berkenaan cukai, boleh tanya LSDN, berkenaan uh, Uh, ataupun boleh email kepada e ya ataupun call center dia. Okey, uh, kalau pasal berkaitan pendaftaran perniagaan ataupun syarikat, daftar, uh, tanyalah kami sebab kalau you all tanya orang lain, mungkin dia pun tak mahir apa yang apa yang ada di SSM. Ya yeah, ya. Yeah. kan? Mungkin mungkin ada yang suka takut-takutkan kalau daftar SSM kena bayar cukai, hmm. kena kena tak dapat bantuan. Hmm. Tapi bagi saya, kalau kita lihat pada situasi uh, pandemik COVID-19 ini, hmm. Apa yang telah di di diberikan oleh kerajaan adalah berdasarkan statistik yang ada di kami uh, di SSM dan juga sebagai contoh GKP Grand House Prihatin okey BPN BPN atau uh, apa ni bantuan uh, Prihatin National adalah semua berasaskan statistik yang ada di SSM dan juga di LSDN. So berdasarkan statistik lah kerajaan boleh uh, mengeluarkan ataupun mengadakan bantuan-bantuan seperti itulah JKP hmm. BPN. So kalau tuan-tuan dan perempuan kata uh, tak dapat bantuan tapi tak daftar perniagaan, hmm. so macam mana uh, pihak kerajaan nak memberikan insentif tu? Hmm. So uh, bagi saya pendaftaran perniagaan ni lebih banyak faedahnya daripada keburukan. Okay, selain daripada bantuan, bantuan daripada kerajaan hmm. uh, mungkin ada institusi, institusi lain seperti um, apa ni MDEC seperti Kementerian Pertanian hmm. Okay, ataupun Kementerian Pembangunan Usahawan sendiri pun hmm. ada juga program-program uh, pembangunan uh, bagi usahawan hmm. yang diberikan secara percuma. Okay, buat apa kita nak pergi kelas yang mahal, mahal untuk menjana pendapatan, untuk meningkatkan produk, untuk meningkatkan kita punya sales, okey? Uh, tapi ada benda percuma. Yeah. So, kalau katakan tuan-tuan dan puan-puan nak me memahirkan uh, kemahiran tuan-tuan dan puan-puan dalam perniagaan online, so boleh-boleh hmm. boleh pergi ke website MDEC, M D E C. Okay? Menteri Digital Economy Corporation uh -huh. dan mereka ada sediakan latihan secara percuma. Uh -huh. Okey. Di Jabatan Pertanian pun ada, di Kementerian Pembangunan Wanita pun ada, di uh, Kementerian Pembangunan Luar Bandar pun ada. Uh -huh. Okey, setiap agensi kerajaan dia ada menyediakan uh, latihan ataupun uh, program pembangunan bagi usahawan. Uh -huh. Okey. Uh, lepas tu uh, dia berdasarkan apa data-data yang ada di SSM so pendaftaran perniagaan tu bukan setakat mendaftar saja. So daripada situ you tuan-tuan dan puan boleh menikmati pelbagai insentif lah yang disediakan hmm. oleh kerajaan. Hmm. Okey. Terus. So, Okey, terima kasih. Uh, sebelum uh, saya bagi laluan kepada uh, tuan Carol eh. Uh, jadi macam uh, tadi kita berbincang tentang tanggungjawab membayar cukai eh. Tanggungjawab untuk memastikan bahawa dok dokumen itu di orang kata apa uh, dikemaskini sebagainya eh tapi kita ada satu lagi tanggungjawab. Tanggungjawab untuk menutup syarikat kalau tidak apa tu? Kalau tidak beroperasi. Eh. Ya? Maknanya kalau kita ada syarikat, eh ya? kalau kita dah daftar syarikat tapi kita tidak menjalankan perniagaan, ya. Jadi kita perlu keluarkan nama kita daripada daripada syarikat itu kan dengan mengunjungi SSM ataupun secara online lah eh. Ya? sebab buat saya kira Ya selagi nama kita tu ada di dalam uh, SSM maka dekat situ kita akan di capture nama kita tu sebagai yang masih berniaga. Uh, dan nak tahu berapa banyak perniagaan kita tu uh, yang itu yang baru baru di diminta di, di bentangan tu ya ataupun di audit tu ya. Tapi kalau kita tak ada buat apa-apa perniagaan, jadi perlu uh, tutuplah dan selidik tu ya. Uh, jadi uh, sikit komen sikit lah kalau Okey berkaitan tentang uh, uh musim-musim lepas uh, GKP ataupun BPN oh. hmm. uh, kami di nak kata diserbu pun taklah tapi ramailah orang datang untuk mendapatkan uh, apa ni maklumat berkaitan uh, bantuan prihatin uh, terutamanya terutamanya yang di apa ni yang membuat rayuan hmm. uh, dengan adanya alasan ataupun dinyatakan uh, pasangan ataupun uh, mereka sendiri ada pendaftaran perniagaan ataupun uh, kena pergi SSM so uh, Uh, apa yang saya ingatkan kepada tuan-tuan dan puan-puan sekiranya daftar SSM okay untuk enterprise walaupun dah lama tak meniaga ataupun telah uh, tarikh uh, luput ataupun telah lepas daripada tarikh luput pun kan kita anggap perniagaan tu sebagai tamat hmm. tapi bagi LSDN mungkin perniagaan tu masih lagi uh, aktif wala sebabnya uh, data tu apa uh, apa ni masih ada di uh, di LHDN hmm. so apa yang perlu tuan-tuan tuan-tuan bu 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 uh, puan-puan uh, bu bu buat adalah uh, tutup perniagaan ataupun mendapatkan surat pengesahan penamatan perniagaan hmm. okey daripada pihak SSM ataupun boleh beli secara atas talian okey so surat tu pergi ke pergi ke LSDN seba, uh, sebagai dokumen sokongan bagi rayuan ah hmm. uh, itu yang saya ingatkanlah lah okay. saja okey alright itu masih pada tuan Zarul jadi sedikit uh, daripada tuan Kairul untuk sebagai menutup eh, webinar kita pada pagi ni Uh, Okey, uh, bagi pihak LHDN, uh, sekali lagi lah uh, saya ingin mengucapkan uh, terima kasih kepada pihak UNIKL kerana memberi peluanglah menjemput kami bagi uh, membincangkan topik pada hari ini yang agak menarik juga. So, apa yang saya nak pesan hanya uh, sikit sajalah. Uh, kalau boleh, jangan takutlah dengan kami. ha, uh, Dengan bayi <laughs> asin ni. Uh, kami tak makan orang. Uh, so apa-apa yang uh, ada kemusykilan ataupun pertanyaan uh, nak diajukan uh, boleh hubungi kami. Hmm. Uh, kalau betul kalau kata macam uh, tak pasti berkenaan apa isu yang nak di, di ditanya apa tu hmm. uh, tuan-puan boleh juga uh, layari lah kita punya uh, website rasmi kita www.hasil.gov.my dekat situ sendiri pun ada banyak maklumat info pasal percukaian. Uh, dekat dekat website tersebut untuk kita yalah uh, peniaga-peniaga atau pembayar cukai boleh baca dulu uh, mungkin daripada uh, dari segi bacaan tu uh, ada yang kemusykilan uh, baru mungkin boleh uh, hubungi kami lah uh, kalau ikutkan dekat situ pun ada juga senarai-senarai uh, pegawai perhubungan awam macam uh, saya untuk uh, pembayar cukai ataupun mahasiswa-mahasiswa uh, yang ada kemusykilan untuk telefon dan bertanya mm -hmm. uh, So Saya lagi uh, Nak pesan lah Nak pesan uh, Kalau boleh biar uh, Secara Sukarela lah Untuk mm -hmm. melaporkan uh, uh, Cukai mm -hmm. tu Pendapatan mm -hmm. tu uh, Jangan Bila orang kata apa Dah di audit Dah di apa ni uh, Baru kita nak ni uh, So okay. better Uh, Jangan secara tunggu dia panggil ah, <laughs> Ayat naik yang tu Jangan ha, tunggu dia panggil ha. So itulah pesan saya Yang akhir Okay, okay. okay. Terima, kasih Pada uh, uh, Tuan Khairul eh. Uh, pakai baju Baju kebaya Buat bersanding Pengantin berseri Ya eh. Bersatu padu usahawan, se uh, usahawan sejahtera Sama-sama membangun memantapkan ekonomi Sebenarnya dengan bulan kemerdekaan ini Mewangi harum Taman Astakona tempat bermain putri bunian 63 tahun Malaysia merdeka negara maju menjadi impian jadi tamatlah sudah webinar kita pada hari ini saya ucapkan ribuan terima kasih kepada uh, kedua ahli panel ya yang sudi hadir uh, pada pagi ini dan juga rombongan uh, mereka ya uh, dan uh, bagi pihak Teknik Putra Division saya ucapkan ribuan uh, terima kasih kepada semua yang terlibat uh, dalam webinar ini uh, partisipasi yang tuan-tuan berikan sangat uh, sangat kami hargai dan kita jumpa lagi ya eh, dalam webinar yang akan datang eh wabillahi taufik wa hidayah wassalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh selamat diucapkan kepada Encik Nasrul Hakim dan juga jutaan terima kasih diucapkan kepada Encik Izarul Iswan Yusof dan Encik Omar Khairul Amin Muhammad Saleh kerana telah berkongsi serba sedikit berkenaan tajuk The Art of Managing Business and Tech Smart. Dengan berakhirnya sesi forum itu tadi, maka berakhirlah sudah program The Art of Managing Business and Tech Smart kita pada hari ini. Segala kekurangan yang berlaku sepanjang program ini berlangsung, kami mohon beribu kemaafan. Wa bilahi taufiq wa hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam kemerdekaan. Selamat maju jaya. Sekian terima kasih. Alhamdulillah. Terima kasih. Menyemai cita Mencapai hasrat murni nusa masa